Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Okey aku apa khabar belaka harap-harap semua baik-baik belaka pada petang ini Sebelum kita teruskan kita punya bengkel TR Prima kita pada petang ini Mari kita sama-sama membaca dulu surah Al-Fatihah Al-Fatihah Betul sangat buka video tu Amin ya Allah, lamin. Kita ja mau setting ni. Okey go, yang kedua ya go macam biasa kita nak ngatas dulu kita punya copong ni. Ah ha, copong kita ni berfungsi ke tak berfungsi ke, respon ke, pause ke. Cuba ah suara 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Jika dengar kata dengar aku, jika clear kata clear dekat chatting tu kita dah dengar feedback aku. Ha, ah akan cakap sendiri sebagai akhir ya. Go, cuba suara 1 2 3. Satu, dua, tiga, 4, lima, 6, tujuh, lapan. Jika dengar kata dengar, jika clear kata clear. clear Kau. Sebelum kita teruskan pada back -end kita pada petang ni. Okey, saya gulung, dengar, saya okay, guluk si Okey, go. Hari ini kita nak cerita lagi tentang TA25. Uh, Modul 3, subtopik 3.3 iaitu apa benda ni PAK 2021 dan juga uh, digital tool. Uh, digital tool. Jadi macam biasa go kita menjemput orang yang ada authority lah uh, untuk cakap tentang modul 3 ni iaitu, uh, itu uh, SICS plus uh, cikgu uh, cikgu Man uh, cikgu ataupun nama gamer alung uh, gitu uh, daripada uh, PBD keramat kalau sudah amul lah Okay. Jadi uh, cikgu kalau cikgu punya gambar dekat YouTube tu kelabu kelala, kelabu kelala, kelala tu saya uh, terganu. kelabu memang tu kelabu lah. Uh, tekan setting itu. Setting dekat YouTube itu uh, betul betul ambil kualiti yang paling tinggi, yang paling high. Itu yang pertama. Yang kedua cikgu dekat description dekat YouTube itu ada bahan cikgu. Uh, bahan dalam bentuk PDF. Uh, cikgu boleh buka cikgu. Uh, tengok Uh, dan aa, CJ dan juga benda ni SPL tu hamba dah beri link tu tapi link itu tu belum aktif akan aktif selepas aa, tamat kita punya bengkel ni dan dibuka selama setengah jam je aa, lepas tu tutup lah Okay aa, kita tak nak cakap panjang tu kerana masa mencemburi kita asal awal ni jadi hamba silakan lah cikgu Alun kita uh, as asiflah daripada PBD Kiamat untuk uh, mencerita, untuk bercerita, untuk beri penerangan, untuk beri info berkaitan dengan uh, PAK 21 dan juga Digital Tool uh, dengan segala hormatnya dipersilakan. Asal sebelum tu kita beri dulu peluang kepada Ustaz Awang, uh, sepatah dua kata. Sepatah dua kata kepada Ustaz Awang, ABS kita, uh, sepatah dua kata, mungkin tahu, mungkin ragu ke, raya ke benda ke. Ustaz Awang, silakan. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Dr. Syed Abi Ghulfram bin Syed Ahmad, pengurusi e IDD Malaysia, merangkap guru di SK Wakaf Mempelam, Kuala Tengganu. Yang sama mati Cikgu Yusman Wadi, Yusman Wadi, SISC, PPD Keramat. Alhamdulillah pada petani kita dapat bersama-sama lagi bersama-sama dengan pendengar-pendengar untuk mengikuti program uh, bicara santai kita secara bersiri menyentuh berkenaan dengan T25. Pada petang ini kita menyentuh berkenaan dengan tajuk PAK21 dan Digital Tools iaitu 3.3 dalam sub modul yang ketiga. InsyaAllah uh, saya yakin dan saya optimis uh, dengan kekuatan yang ada pada Cikgu Yusman Wadi ataupun Alung kita uh, penerangan berkenaan dengan TS25 sub modul 3.3 PAK21 dan Digital Tools akan terserlah dan insyaAllah akan dapat kepahaman kepada semua pendengar. Jadi saya mengharapkan kerjasama daripada semua sekali, kita sama-sama belajar, kita sama-sama mendengar dan kita sama-sama melaksanakan elemen TS25 di sekolah kita. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, terima kasih Cikgu ABS, Cikgu Setawang. Okey Cikgu Man, dengan segala hormatnya dipersilakan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israli sadiri wa sili amri luah du'udatan milisa ni yaukau kauli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua rakan guru uh, di serata Malaysia. Eh. So, InsyaAllah, Alhamdulillah hari ini bersama-sama lagi kita akan uh, sambung bicara kita berkenaan dengan modul-modul uh, di dalam uh, modul TS25. So, hari ini 3.3 eh. Jadi, uh, kalau ikutkan pada minggu lepas, kita dah berbicara berkenaan dengan pk 21 sebenarnya. Kaedah-kaedah pedagogi pk 21 yang mudah untuk dilaksanakan. Jadi, mungkin uh, ada rakan-rakan yang uh, baru join pada petang ini. Jadi, mungkin saya boleh uh, kongsikan serba sedikit lah. Uh, saya utarakan sekali lagi berkenaan dengan apa yang kita utarakan pada minggu lepas jadi kalau kita tengok sekali lalu berkenaan dengan PK21 pada minggu lepas Dibicarakan bersama dengan uh, Haji Anis uh, Dimentangkan apa itu PK21, elemen PK21 And then saya mentangkan juga berkenaan dengan kaedah pedagogi pada PK21 So saya harap beberapa orang rakan-rakan yang uh, join, dapat join pada minggu lepas Dapat, uh, telah laksanakan eh, uh, Macam contoh silent signal Okay station rotation, ada juga circle the guru. Ni saya pergi sekali lalu saja cikgu. Eh, so berkenaan dengan placement, okey, think pay share. So uh, ini semua aktiviti-aktiviti yang cikgu boleh laksanakan yang mana semua aktiviti-aktiviti ini menjurus kepada pembentukan elemen PAK 21 di dalam di dalam kelas. Jadi cikgu uh, untuk hari ini kita nak uh, apa ni, tambah lagi kita punya uh, ilmu ataupun kita punya pengetahuan dengan satu lagi uh, alat bantuan kepada kita sebagai seorang guru iaitu uh, eksplorasi alatan di dalam uh, talian. Yang mana di dalam uh, TS25 ni, uh, kita digalakkan untuk menggunakan beberapa digital tools okay, dalam memastikan kita punya PDPC tu lagi menarik, lagi lagi orang kata lagi um lah. Okay, go eh. Baik. Uh, saya recap balik sedikit berkaitan dengan PK21 ni. Jadi, uh, seperti mana yang dibicarakan oleh uh, Puan Haji Anis pada minggu lepas apabila dalam PK21 ni dia ada, uh, apa orang kata, dari segi susunan kelas dia, susunan kelas PK21. Mungkin uh, cuma suasana pandemik ni sedikit mengekang kepada kita. Dan kita juga ada elemen-elemen PK21 yang telah diceritakan secara panjang lebar pada minggu lepas, 4C1N. Haa... Uh, semua elemen-elemen itu uh, kita boleh terapkan dalam pelbagai kaedah, pelbagai cara. Baik, uh, dalam situasi pandemik sekarang, tools-tools uh, yang digunakan oleh kita dalam PDP secara se -se, apa kata seharian, secara sedikit sebanyak kalau cikgu pasien, kalau dahulu cikgu jarang menggunakan pellet, tapi sekarang dah ramai yang menggunakan pellet. Kalau dahulu kalau cikgu pengajaran dulu tidak ramai menggunakan Google Classroom, sekarang ni dah ramai menggunakan Google Classroom. Kalau dahulu kita jarang jumpa cikgu-cikgu yang melaksanakan PDP menggunakan TikTok tetapi sekarang ni dah ramai cikgu-cikgu yang menggunakan TikTok sebagai alat dalam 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 PDP mereka. Jadi ini semua sebenarnya adalah tools-tools yang kita boleh gunakan di dalam pembelajaran kita pada zaman sekarang ini. Okey cikgu. Eh uh, dari segi kasarnya berkenaan dengan teknologi menerapi pengalaman PK21 yang bermakna ni Di dalam uh, orang kata hasrat yang dibangunkan oleh KPM kita di bawah bahagian uh, BPSH ni So kita berhasrat supaya kemahiran-kemahiran uh, teknologi ini dikuasai oleh guru-guru dan juga anak-anak Yang mana kemahiran pembelajaran dan inovasi itu terbentuk secara tidak sengaja Uh, orang kata secara tidak langsung juga cikgu dapat menghasil ataupun dapat mencipta satu-satu inovasi-inovasi terbaru eh, Dan juga kemahiran maklumat media dan juga teknologi kepada kita dan juga kepada anak murid kita Dan kemahiran hidup dan juga kerjaya So ketiga-tiga kemahiran ini sebenarnya dia datang secara tidak sengaja ataupun secara tidak perasan uh, Kepada kita dalam tempoh kita melaksanakan PDP kita, pengajaran dan juga murid-murid dalam pembelajaran mereka Okey cikgu Uh, kalau kita tengok daripada uh, pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013-2025 sebenarnya telah dinyatakan uh, KDU dan ia juga menjadi sumber rujukan kepada kita yang mana saya suka untuk meng-highlightkan kat sini juga. Uh, penyelesaian ICT mempunyai serampang dua mata iaitu menawarkan pembelajaran yang lebih menjurus kepada keperluan individu dan boleh dirangka dengan pantas dan meluas. Yang mana ianya uh, dibicarakan sebagai satu model yang disidangkan untuk Uh, apa orang kata model pembelajaran pelbagai mod. Uh, yang ini telah dibicarakan kepada kita pada tahun 2013 di awal-awal dulu. Tetapi sekarang tanpa kita sedar, tanpa kita sedar sebenarnya, uh, hasil ini, apa yang kita cuba untuk untuk dapat pada tahun 2013 ini secara tidak sengaja sebenarnya telah terlaksana nak-nak apabila musim pandemik sekarang. So sekarang ni pembelajaran mod dah pun, dah, dah pun pelbagai. Uh, sudah ada teknologi yang dibawa dalam PDP dan dalam PDPR kita. Okey. orang uh, kata walaupun terdapat kekangan-kekangan dalam uh, melaksanakannya tetapi sedikit sebanyak dia membawa satu fenomena baru dalam landscape uh, pendidikan kita di di, di Malaysia. Okey, Ego. Uh, di bawah TS25, Ego, uh, kalau cikgu perasan untuk rakan-rakan guru yang telah melalui 3.3 uh, di dalam modul sub modul TH25 dan buah modul 3 ni, uh, kita didedahkan berkenaan dengan tiga digital tools yang utama iaitu blended space, pengurusan bahan PDP menggunakan LMS, uh, quizzes, pentaksiran pembelajaran uh, pelajar yang efektif dan juga palette, kolaborasi showcase dan juga perkongsian minta. Jadi uh, ini sebagai sebenarnya di antara tools-tools yang ada yang boleh kita guna pakai uh, sepanjang tempoh kita melaksanakan PDP dan uh, saya tidak mahu berbicara berkenaan dengan Padlet quizzes dan juga Padlet ni tetapi saya tidak berbicara berkenaan dengan beberapa tools lain dan juga basic uh, basic uh, apa ni orang kata ikon yang berada di dalam kebanyakan tools ataupun di dalam uh, apa ni aplikasi-aplikasi uh, yang berada di internet yang kita boleh guna pakai. Baik, begitu. Uh, selain daripada uh, apa yang telah diberikan kepada kita di dalam CH25, sebenarnya kita telah dibantu juga oleh uh, pihak Kementerian Pendidikan Malaysia apabila kewujudan portal Delima telah berlaku secara orang kata secara meluas uh, dalam tempoh beberapa tahun yang kebelakang dan uh, kalau cikgu kuasai sekarang dia melalui portal delima 5 KPM eh. sekarang ni kita nak kena kita boleh akses melalui moe-dl.edu.my so di dalam portal delima 5 kita sekarang ni dah banyak aplikasi-aplikasi apa -aplikasi tu ataupun uh, teknologi tools yang kita boleh gunakan uh, kalau mesti ada rakan-rakan yang masih belum biasa dengan uh, portal D5 ni, cikgu boleh masuk sign in menggunakan moe-dl.edu.my dan di dalam tu bila cikgu log in eh, lepas pada cikgu log in cikgu akan uh, ada pilihan uh, murid guru dan juga sekolah cikgu pilih guru dan dia akan keluar paparan macam ni so dekat dalam paparan macam ni uh, cikgu boleh klik aplikasi okay dekat aplikasi tu nanti okay dia akan ada Google dan juga Microsoft dekat Google tu kalau cikgu pasang dia ada beberapa digital tools yang kita boleh pilih termasuklah juga quizzes okay blend space yang mana telah dan juga padlet yang yang mana uh, telah didedahkan kepada kita di dalam Baker TH25. okay. So pilihan-pilihan uh, ini di antara pilihan-pilihan kita boleh gunakan sewaktu kita melaksanakan PDPR. Sama ada PDPR ataupun PDP di dalam kelas. Okay, so uh, selain daripada yang dibekalkan oleh Google di dalam uh, portal deliver, okay, yang ini ada juga uh, keep, okay, uh, drive, photos dan juga beberapa ikon-ikon lain kalau cikgu familiar dekat sini ya. Dan kita ada juga mix, okay, canvas yang mana uh, kita boleh guna pakai. Saya rasa ada juga satu yang biasa cikgu pakai. Cikgu pakai drive, cikgu pakai YouTube. Okay. Ada rakan-rakan kita yang biasa guna keep ni. Uh, ada yang juga tak biasa guna. So keep ni pun one of the kaedah sebenarnya uh, digital tools yang kita boleh guna pakai. Kita boleh ganakkan anak-anak murid kita pakai. So selain daripada apa ni apa uh, word document selain daripada apa, uh, Google Sheet, kita boleh gunakan juga Keep ni sebagai satu-satu je cara untuk kita mencatat nota. Okey. Dan juga uh, kita boleh bawa dunia, uh, orang kata kalau dulu kita nak lukis peta dunia tu, orang kata tukis dekat papan putih ataupun kertas. Sekarang kita boleh bawa peta dunia ni, maps ni kepada anak-anak murid kita secara live. Menggunakan Google Maps. Okay? So, selain daripada Google juga ada juga aa, aplikasi ni tools daripada Microsoft tu sendiri. Kita ada Office 365, kita ada Word, Excel. Okey kita ada juga Whiteboard dan juga kita ada aa, Minecraft Education apa aa, education edition aa, untuk anak-anak murid kita yang mana aa, kita boleh aa, bimbing dia orang kalau cikgu rajin untuk explore untuk aa, dia orang laksanakan beberapa simple games okay, yang boleh dimainkan. Okay, Okey, go. So Selain daripada yang telah dibekalkan kepada kita uh, di dalam delima itu sendiri, kita ada juga beberapa digital sampingan yang kita boleh guna pakai. Kalau kita perasan anak-anak murid kita sekarang ni cukup famous dengan TikTok. Uh, okay. Pantang apa orang kata ada ruang sikit, uh, dia akan buatlah TikTok dia. Saya kisahlah memek muka ke, okay. tarian ke, lakonan ke, sembang santai ke. Kadang-kadang kalau kita perasan, Tiktok ni juga nak nak makan nak buka puasa pun rakam ke TikTok tu dengan dengan makanan yang hendak dimakan tu ha okey so uh, kita ada beberapa rakan-rakan guru yang telah buat eh TikTok ni sebagai salah satu medium untuk diorang uh, gunakan bagi apa orang kata uh, untuk mengajar ha uh, eh. jadi uh, cikgu boleh gunakan juga TikTok ni dan share share kan kepada anak-anak murid -anak menggunakan Facebook benda ni sebenarnya dah lama tetapi mungkin bagi rakan-rakan yang tak pernah guna ataupun jarang pakai. So, Facebook juga ber, merupakan salah satu daripada medium yang kita boleh gunakan untuk uh, kita sebar luaskan ilmu uh, pengajaran pembelajaran kita. Jadi, uh, mungkin cikgu dapat hasilkan satu video pendek ataupun satu ucapan ke atau sebagainya. Cikgu upkan dekat cikgu punya Facebook dan share kepada anak-anak murid dan sebagainya. Instagram pun boleh cikgu. Uh, okay. Uh, hasilkan video pendek ke Ataupun ucapan pendek Untuk anak-anak murid membentangkan berkenaan dengan Apa itu definasi Kepada sesuatu tabjuk ke Sesuatu uh, konsep Ataupun uh, Satu formula asas Untuk matematik Okey cikgu boleh sharekan Di YouTube uh, okay. So YouTube betul, betul lagi cikgu eh So YouTube pun cikgu boleh Boleh buat sharing di, uh, Menggunakan YouTube uh, Terhadap ilmu cikgu Cuma di YouTube ni Kalau cikgu perasan Untuk cikgu buat Rakaman uh, Video live ni Cikgu kena aktifkan dia punya apa orang kata dia punya channel cikgu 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 lah cikgu kena aktifkan dan dia mengambil masa lebih kurang dalam uh, 24 jam ok mungkin dalam siri-siri lain mungkin uh, ada ruang dan peluang mungkin cikgu boleh explore lah untuk youtube ni uh, whatsapp dengan telegram ni saya tak payah bicara panjang lah sebab whatsapp dengan telegram ni di antara uh, aplikasi yang ada yang uh, yang mana aplikasi dua aplikasi ni memang kita gunakan secara menyeluruh dalam tempoh PDPA kita hari. Ha, kita share video, kita share exercise, uh, tugasan kepada anak-anak murid dan juga kita share juga link-link, beberapa link-link yang kita dapat daripada rakan-rakan kita. Eh. Uh, okay? so, uh, kalau boleh, cikgu, eh, saya uh, suka menggalakkan rakan-rakan apabila kita menggunakan ke enam aplikasi yang mudah ini, cikgu, kalau dapat, biarlah konten yang kita buat sharing itu adalah konten-konten yang short and juga sweet. Oh, kata pendek dan juga manis dia punya uh, ilmu yang kita berikan tu jangan panjang-panjang uh, sebab kalau kita perasan even diri kita sendiri pun kalau kita dapat video panjang-panjang agak-agak cikgu akan stay sampai ujung-ujung lah itu uh, kecuali kalau video tu menarik lah ataupun kalau misalnya kita, kita dapat teks dekat dalam telefon tu panjang teks dia rasanya kita baca bahagian atas saja. Uh, okay. Itu kita sebagai orang yang uh, apa dalam kategori veteran. So apatah lagi kalau budak-budak. Jadi budak-budak ni kalau boleh kita uh, salurkan maklumat ataupun ilmu yang nak kita bagi tu dalam orang kata tempoh jangka masa uh, rakamannya pendek je tu. Jangan panjang-panjang. Okay. So mungkin dalam dalam paling lama pun mungkin dalam 5 minit ataupun 2 minit. Okay. Macam contoh kalau kata, cikgu nak mengajar konsep perniagaan, apa itu perniagaan? Cikgu just Orang kata buat sambil-sambil ke, okey hari ni saya nak mengajar berkenaan konsep negara. Apa itu konsep negara? Konsep negara adalah bla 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 Cukup. Okey. Ataupun kalau misalkan cikgu nak mengajar catatan apa itu? formula matematik. So, mungkin untuk buat recording tu, cikgu tak perlu menggunakan orang kata aplikasi-aplikasi ataupun peralatan-peralatan yang yang canggih-canggih. Cikgu boleh menggunakan telefon cikgu. Cikgu buat aksesi letak macam ni lebih kurang telefon cikgu. Okey, untuk rakam cikgu punya catatan formula di atas kertas. Okey, kalau cikgu ada stand mudah untuk cikgu yang cikgu boleh beli, cikgu boleh beli dan diletakkan sebagai stand. Jadi, cikgu buat catatan mudah. Okey, formula untuk uh, mengira luas. Okey, cikgu buat. Okey, ini salah satu daripada jalan kerja. Cara kerja yang kedua. Cukup. Okey, and then cikgu sharekan di TikTok cikgu, di Facebook cikgu, Instagram, YouTube, Telegram ataupun dalam uh, apa ni, WhatsApp. Jadi, Uh, selain daripada kita buat benda ni juga cikgu. Sebenarnya ni cikgu kita boleh membuat pengajaran terbeza secara tidak langsung. Untuk anak-anak murid yang orang kata dia punya IQ dia tinggi, dia cepat dapat. Cikgu boleh terus pergi kepada rakaman ilmu yang yang tinggi. okey rakaman ilmu yang tinggi. Maksud saya bagi operasi-operasi uh, kalau matematik, operasi-operasi yang masalah-masalah uh, yang yang susah. Yang kebatnya adalah kelemen kebat yang budak kena fikir betul-betul. Tetapi bagi murid-murid yang untuk pelajaran terbeza, bagi murid-murid yang lemah, okay, cikgu boleh buat circle rakaman yang mana cikgu menunjukkan contohnya satu persatu dengan langkah-langkah yang mudah, yang asas supaya budak-budak ni boleh follow satu persatu. Jadi bila cikgu buat uh, penghantaran video ataupun rakaman cikgu tu kepada anak murid ni, cikgu boleh terus uh, allocate -kan kepada siapa yang cikgu nak cikgu boleh channelkan terus. Okey. Kalau bisa kata, cikgu sebelum ini, cikgu terus uh, share rekaman cikgu kepada satu kumpulan yang besar. Macam contoh, kepada kelas dalam grup cikgu tu, dalam grup WhatsApp cikgu, kelas 5 canggih. Cikgu terus share je. Tetapi mungkin dengan video-video pendek untuk murid yang kita targetkan, murid-murid yang kita sasarkan, yang lemah ini, kita boleh terus hantar dia secara personal. Ha, uh, ini kita susul dengan soalan yang mudah untuk dilaksanakan. So uh, ini semua digital digital tools yang kita boleh kita boleh gunakan juga dalam syarikat itu. Jadi pembelajaran terbeza itu telah berlaku walaupun dalam bentuk teknologi menggunakan teknologi. Saya tu lagi cikgu. Uh, sebenarnya uh, digital tools ini yang yang saya jenis-jenis uh, yang saya bagi tahu tahu kat cikgu tadi sebagai salah satu medium juga untuk kita melaksanakan pengajaran secara flip classroom. Uh, okay. So uh, cikgu bagi video ataupun cikgu hasilkan satu video buat rakaman. Sambil cikgu santai-santai duduk dekat ruang tamu, cikgu terus buat rakaman ke, macam ni, angkat telefon cikgu, cikgu rakam. Okey, hari ni saya nak bercerita berkenaan dengan bla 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 bla. Okey, cikgu guna telefon cikgu, cikgu duduk santai je. Bla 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 bla, cikgu cerita sikit-sikit. Okey, ada satu sketsa berkenaan dengan ah, cikgu Macam lah konsep. Cikgu silapkan usul-usul apa orang kata ah uh, usul-usul drama sikit ke, usul-usul syair ke, usul nyanyian ke dalam hasil rakaman cikgu. Okey. Jadi, bila cikgu hantar kepada anak-anak murid, jadi secara tidak langsung, bila cikgu masuk dia dalam kelas, cikgu mengajar, budak dah ada, orang kata, uh, ilmu yang dia bawa ke dalam kelas. Jadi, uh, flip classroom tu kita boleh laksanakan. Okay. Uh, flip classroom ni sendiri, kalau kita ceritakan pasal flip classroom ni, dia ada banyak, dia dah ada banyak stages. Okay. Dan uh, sekarang ni, apabila kita bicara pasal flip classroom, bila kita sampai masuk dekat dalam kelas, kalau boleh ilmu yang kita dah bagi pada dalam dalam sesi sebelum kelas tu Membolehkan budak bila masuk je ke kelas dia terus boleh buat assignment dia terus boleh buat tugasan atau dia boleh terus buat uh, projek uh, okey ya, dah sampai level 2 dah sekarang jadi uh, kita gunakan manfaat teknologi ini juga untuk mengajar anak anak murid kita uh, ilmu sebelum dia masuk ke dalam kelas ini uh, ya sikit sebanyak dia membantu kita dalam satunya uh, mempercepatkan proses pengajaran pembelajaran yang keduanya memudahkan lagi proses pemahaman anak murid kita kalau cikgu kuasa pasal kalau cikgu kuasa dulu masa zaman kita belajar zaman saya lah cikgu eh saya tak pastilah zaman-zaman tau otak, otak yang lain-lain uh, macam doktor ataupun uh, ni eh uh, aji macam kita dulu macam saya dulu sebelum uh, start mengajar cikgu akan minta kita baca dulu balik rumah okey tolong baca muka surat 30 buku teks Okay. Kalau dulu kita baca buku je Tapi sekarang ni kita dah ada tools, kita dah ada teknologi, kita gunakan je tu. Okay, jadi, uh, sikit sebanyak dia boleh membantu anak murid kita. Uh, cuba saya nak minta satu je Kalau boleh, uh, apa saja rakaman yang kita hantar kepada anak murid kita itu, biarlah kalau boleh lah saya nak minta sangat-sangat. Biar kita yang hasilkan. Sebab lain sekolah, lain situasi dia. Lain anak murid, lain perangai dan ragamnya. Jadi kalau boleh, uh, biarlah ianya bersesuaian dengan anak murid kita, biarlah ia bersesuaian dengan sekolah kita. Sebab kadang-kadang tu high level, uh, orang kata dari segi pelajar tu bezanya dari segi pengalamannya, dari segi cara pemikirannya, setiap orang murid tu dia berbeza-beza. Jadi cikgu lebih, lebih memahami anak murid cikgu. Okey cikgu. Uh, berkenaan dengan digital tool, saya, saya dah cerita sikit sebanyak berkenaan dengan jenis-jenis aplikasi yang kita boleh gunakan semua aplikasi itu, kalau cikgu perasan dia mempunyai ikon-ikon uh, yang lebih kurang sama. Fungsinya lebih kurang sama. Jadi, saya tidak mahu uh, berbicara berkenaan dengan macam mana nak gunakan blind space itu satu, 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 satu. satu. Ataupun, uh, YouTube itu satu, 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 macam mana nak buka dan sebagainya. Yang itu sebenarnya, uh, sekarang aplikasi-aplikasi itu, dia adalah aplikasi yang GUI, ataupun graphical user interface, yang mana ianya mesra pengguna. dan Uh, apabila cikgu faham dia punya ikon-ikon yang berada di dalam setiap aplikasi itu sebenarnya cikgu boleh buat walaupun cikgu tak, tak ada tak, tak ada orang kata tak ada pengalaman okey cikgu so pada petang ini saya hendak membincangkan berkaitan dengan, dengan ikon asas yang berada di dalam setiap digital tools yang mana isu mengenai ikon-ikon asas ini apabila cikgu faham dan cikgu cikgu orang kata cikgu persian cikgu boleh gunakan yang apa saja digital tools yang berada di di orang kata di laptop cikgu, di website, okey, di mana-mana saja. Okey, So, ikon yang pertama yang saya nak bicarakan pada hari ini adalah ikon sign up for free atau pro sign up. Yang mana ikon ini adalah sebenarnya adalah untuk ikon pendaftaran. Ha, macam kita dulu-dulu bila buat kita buat email atau sebagainya. Okey. So, uh, kenapa ada dua? Ha, okey. Kenapa ada dua? So uh, kita ada beberapa aplikasi yang mana sign up for free ni dia bila kita sign up tu dia free Dia tak ada kena akan apa-apa charge dia tak ada kena akan apa-apa package Okay tetapi apabila ada sesetengah-setengah aplikasi yang ataupun uh, digital tools yang menggunakan uh, perkataan sign up sahaja Dia kadang-kadang tu dia akan datang bersama dengan package Okay so bagi rakan-rakan yang tidak biasa dengan aplikasi cikgu berhati-hati Sebab apabila dia datang dengan package ni cikgu kena tengok dia package free ke? ataupun di pakej berbayar. Dan di pakej berbayar ni biasanya dia ada dia ada tempoh masa dia. Dia ada 3 bulan, dia ada 6 bulan, dia ada 1 tahun, dia ada yang seumur hidup. Uh, okay okey. Dan kalau cikgu perasan yang cikgu yang dah biasa setengah-setengah uh, aplikasi ni apabila dia sign up dengan pakej ni dia akan minta uh, cikgu punya apa orang kata uh, kad kredit cikgu ataupun debit kad cikgu nombor untuk di sign up okay eh uh, kalau kata cikgu ada ruang dan peluang ada rezeki lebih kalau cikgu nak uh, aplikasi yang berbayar saya serahkan kepada cikgu uh, okey biasanya aplikasi yang berbayar ni dia punya fitur-fitur ataupun uh, kemudahan yang berada di dalam aplikasi tu dia lagi mewah bagi lagi mewah ni membawa maksud dia lagi banyak benda-benda uh, yang cikgu boleh gunakan Okey, dia boleh tarik, dia boleh, boleh orang kata cikgu, cikgu bebas lah menggunakan apa saja icon yang berada kat dalam tu ataupun fitur yang berada dalam tu. Tetapi bagi yang free ni, aa, biasanya dia akan datang dengan sedikit limitation. Dia akan ada beberapa, orang kata, sekatan-sekatan tertentu. Contoh, kalau misal kata aa, aa, beberapa aplikasi tu, aa, dia mungkin boleh dia bagi ruang dekat kita tu mungkin contohnya untuk 10 penggunaan sahaja untuk satu bulan. Macam contoh kalau StreamYard, kalau kita guna StreamYard, dia punya penggunaan dia kalau cikgu sign up for free ni, kalau cikgu guna untuk free saja, dia punya penggunaan dia adalah untuk 20 jam satu bulan untuk penggunaan secara live. Ha, kalau cikgu rakan-rakan yang yang biasa dah menggunakan StreamYard ni, ah ha, kita kita boleh tengok dekat bahagian package dia. Okay. Uh, sama juga dengan Padlet, dia ada ada limitation-limitation dia. Ha, tetapi sebenarnya dia tidak menghalang kita untuk menggunakan sebab kita ada lagi apps-apps -app yang lain yang mana kadang-kadang tu peluk tu kita hanya gunakan dalam tempoh masa yang tertentu saja dan dia kita boleh guna boleh guna berulang kali ha, jadi uh, atas kebijaksanaan cikgu dan juga ruang dan juga rezeki yang cikgu ada untuk cikgu panjangkan ilmu tu kepada anak murid tetapi sign up ini untuk pendaftaran so basically uh, pendaftaran ini dia akan minta kita punya email ataupun kita punya address Facebook kita Uh, terpulang kepada cikgu, cikgu dah guna yang mana satu dan apabila kita, kita sign up menggunakan email ni kadang-kadang dia akan datang dengan dia punya iklan-iklan dalam kita punya Facebook atau uh, sorry, dalam kita punya email uh, itu lebih kepada uh, orang kata cara untuk uh, pembekal ataupun uh, orang yang menyediakan tu untuk dia pasarkan dia punya apa pasaran dia lebih kurang macam uh, give and take lah uh, kita guna share free kita kena tolong pasaran dia punya apa produk okay, lebih kurang macam tu okay. Fitur yang kedua, yang biasanya berada di dalam digital tools, apa-apa tools saja pun yang ada aplikasi, apa-apa saja aplikasi ya, eh, adalah tiga uh, titik. Uh, dot, three dot ni. Dia kadang ada tiga titik. Kalau cikgu tengok Google, dia ada sembilan titik. So, tiga titik ni membawa maksud bahawa aplikasi tu, ruangan itu, tu dekat tiga titik tu dia ada fitur yang lain. Dia ada dia ada apa keboleh capaian ataupun keboleh laksanaan fitur yang lain. Jadi cikgu klik tiga titik itu. Kadang-kadang tiga titik itu dia ada lagi tiga apa ni fitur yang lain. Contoh kadang-kadang tu dia letak kat situ untuk uh, upload, untuk download, untuk uh, tambah orang dan sebagainya. So bila cikgu buka je uh, satu-satu aplikasi digital ataupun cikgu buka contoh Padlet dan sebagainya, cikgu akan tengok dekat tepi tu dia akan ada tiga titik. Cikgu cuba klik tiga titik tu. Apa yang berada kat tiga titik itu? So dia mesti ada something. Okay, something, fitur yang lain. So, itu adalah untuk tiga titik. Uh, setakat yang saya maklum, selain daripada tiga titik ni, ada sembilan titik. Sembilan titik tu uh, oleh Google. Uh, okay, bila kita tekan sembilan titik tu, dah ada banyak lagi aplikasi-aplikasi atau fitur-fitur lain di dalam uh, Google itu sendiri. Okay, so, uh, ikon ketiga adalah ikon tambah. So, uh, ada juga beberapa aplikasi yang menggunakan ikon tambah ni. So, ikon tambah ni, dia ada... Uh, beberapa maksud. Okey. Contoh dia uh, tambah page. So bila kita tekan tambah tu dia sebenarnya adalah untuk tambah page ataupun tambah slide ataupun dia mungkin bagi ruang kepada kita untuk tambah bahan. Uh, Okey, so dia bergantung kepada aplikasi yang gunakan. Tetapi basically apabila dia tambah tu adalah untuk tambah. Ha, uh, uh, lepas pada tu ikon yang keempat adalah ikon tong sampah. Ha, uh, tong sampah mestilah tong sampah yang bertutup. Ha, uh, ini dalam SOP eh. So tong sampah ni dia punya maksud dia adalah untuk kita remove ataupun kita nak delete ataupun kita nak buang Sesuatu satu benda yang kita dah dah upload ataupun mungkin contoh uh, file tu kita nak remove kan kita tak nak guna. Okay, so biasanya ikon yang digunakan adalah ikon tong sampah. Uh, jadi kalau misalkan tu cikgu uh, pergi kepada mana-mana aplikasi, mana-mana a -mana, uh, fitur ataupun apa saja ni okey jadi tentu sini cikgu jumpa tong sampah ni dia maksudnya adalah untuk delete kebiasaannya apabila kita tekan uh, fitur delete ni ataupun ikon delete ni, ikon tu sampah ni dia akan keluar satu pop up menu dia akan minta izin daripada kita ataupun dia akan tanya kita sekali lagi adakah betul kita nak delete uh, okay. dia uh, kebiasaannya macam tu so kalau mesti kata confirm cikgu nak delete cikgu tekan delete jadi tetapi uh, cikgu berhati-hati kalau setengah-setengah uh, aplikasi yang mana cikgu tekan je delete dia terus hilang terus delete uh, tu cikgu berhati-hati ok So, kita pergi kepada ikon yang kelima. So, ikon kelima ni, ikon gambar uh, gigi gear ni aku. Okey, ha, gigi gear ni. So, gigi gear ni membawa maksud uh, untuk setting sistem ataupun untuk setting. Jadi, uh, kita ada beberapa aplikasi yang memang menggunakan uh, ikon gear ni. Uh, so, ikon gear ni terpulang lah kalau cikgu, kalau memerlukan, cikgu, cikgu cuba klik. Cikgu cuba, cikgu cuba tengok dekat dalam ikon setting ni, apa lagi fitur-fitur yang ada dekat situ. So, Uh, normally uh, dia ada beberapa setting-setting yang kita boleh guna pakai lah Mungkin contoh uh, setting dia uh, apa orang kata kalau mesti dalam Google Form tu kalau cikgu pasang dekat dalam Google Form tu dengan setting dia dia set dia, dia minta kita dia tanya kita kita nak ubah setting tu kita email ni yang berapa ke ni kalau bagian web email kalau mesti kata kita nak buat sharing tu sharing tu menggunakan sharing macam mana embed ke atau sebagainya so uh, yang ini ni bergantung kepada uh, digital tools yang cikgu gunakan tetapi basically apabila cikgu nampak dia gambar gear ni gigi-gigi ni dia ada merujuk kepada setting. Okey. Baik. Seterusnya uh, ikon yang keenam. So ikon keenam ni adalah ikon gambar share. Daripada satu pergi kedua. Ah uh, okey ini bukan macam -label, label eh. Ini adalah gambar ikon untuk share bahan. So uh, warna ni mungkin berubah-ubah, mungkin berbeza-beza, ada warna hijau, ada warna biru, tetapi saya set default kat sini warna hitam saja. So Uh, button share ini memberi ruang kepada kita untuk kita sharekan bahan kita itu kepada platform-platform uh, yang lain. Uh, okay. Mungkin contoh kalau mesti kata cikgu daripada WhatsApp kalau cikgu pasang, bila kita buat tekan je klik share ni. Kalau cikgu saya macam contoh WhatsApp eh. Bila cikgu klik dia button share ni, dia akan pergi kepada beberapa pilihan. Nak nak share kat telegram ke, share kat Instagram ke, share kat email ke. Uh, jadi ruang kepada cikgu tu orang kata pilihan kepada cikgu tu lagi lebih banyak lah. Jadi terpulang kepada cikgu nak gunakan uh, platform yang mana untuk kita share ni. Uh, tetapi basically kebanyakan aplikasi di dalam internet yang menggunakan teknologi ni dia banyak menggunakan button ini untuk untuk buat share. Baik. Uh, seterusnya adalah gambar orang dan gambar tambah. So ikon ini ada beberapa aplikasi yang menggunakan ikon ini. Ikon ini merujuk kepada penerima. Uh, maksudnya uh, ada beberapa orang kita boleh jemput masuk tambah penerima tu kita boleh join berapa orang macam contoh kalau mesti kata di dalam uh, Google Slide ataupun dalam apps Google dia menggunakan uh, fitur ini yang mana uh, dalam kita punya slide itu selain daripada kita sebagai owner kita boleh tambah siapa lagi yang boleh membuka ataupun boleh buat editing ataupun boleh view kita punya slide itu. Uh, so simbol dia adalah simbol tambah pada lima. Okay. Baik. Yang ini basic Yang seterusnya adalah Uh, simbol download file so, uh, saya, uh, dia download dengan upload ni, eh? kalau upload tu uh, dia anak panah ni, anak panah ke atas uh, itu untuk upload, so untuk download ni, untuk anak panah yang ke bawah jadi, uh, kebanyakan aplikasi di internet ataupun digital tools ni menggunakan simbol yang sama macam ni, untuk download file, jadi uh, bila cikgu nampak macam ni kalau cikgu pergi kepada aplikasi-aplikasi apa sahaja yang cikgu gunakan, kalau cikgu nampak simbol macam ni, ini adalah tujuan dia adalah untuk, kita, untuk download file Ibu macam Padlet sendiri pun, Padlet ada menggunakan simbol ini. Jadi kalau misalnya kita pergi kepada aa, bahan yang telah diuploadkan oleh somebody kita dalam Padlet tu, cikgu pergi dekat simbol ni dia akan menunjuk kepada kita nak download fail tu. Okey ataupun bahan tu. Kalau anak panah ke atas tu untuk upload cikgu eh, untuk upload. Okey. Simbol pensel dengan aa, orang kata lebih kurang macam buku ataupun kertas tu itu adalah untuk kita rename fail tu. Ha kita rename fail tu. Jadi uh, sebelum tu, untuk download file ni. Ya. So untuk download file ni, bagi rakan-rakan yang tak perasan, bila kita tekan download file ni, dia, dia akan pergi kepada folder yang kita kita assign file tu pergi ke mana. Yang ini atas setting laptop atau komputer masing-masing. Kalau misalkan itu, setting laptop dan komputer cikgu tu, download file tu pergi kepada folder download. Secara tidak langsung, file cikgu tu dia akan pergi kepada folder download. Ha. Dalam misi cik kata cikgu setting kan cikgu punya laptop atau komputer tu, folder tu bila kita download tu dia pergi kepada folder tertentu. Khusus punya folder. Uh, yang itu uh, cikgu kena carilah folder tu dekat mana. Okay. Dan ada file tu dekat dalam folder tersebut. itu untuk download. Jadi kalau macam kata ada kalau misi cik kata cikgu, cikgu dah download tu tiba-tiba tengok file download tak ada dekat download folder. Uh, mungkin dia downloadkan di tempat yang lain. Uh, basically secara asalnya kalau saya cik kata cikgu nak tahu dia duduk dekat mana dalam mana cikgu pergi dekat bahagian setting dekat uh, web apa ni internet explorer cikgu ke ataupun cikgu guna google chrome ke atau sebagainya cikgu pergi dekat download okey, uh, ada fitur download dekat, dekat bahagian setting tu cikgu pergi dekat download tu cikgu boleh uh, tengok file tu di dekat mana Okey, saya pergi dekat rename tadi so untuk rename ni cikgu kita nak renamekan nama file kita So, uh, file ni kalau boleh cikgu rename kalah dengan nama-nama sesuai. Begitu pulang kepada cikgu, cikgu nak namakan apa sahaja. Okey, cikgu ee uh, ikon seterusnya adalah ikon copy yang mana ikon copy ni uh, kebanyakan apps aplikasi digital tu tidak menggunakan ikon copy ni tetapi ada juga yang menggunakan uh, dia punya simbol dia sama macam dalam Microsoft lebih kurang uh, copy file macam ni uh, kita okay, gambar uh, gambar uh, dua helai kertas berlapis tu okey itu untuk copy file kemudian untuk attach file So, untuk attach file ni, dia gambar uh, rantai bergabung tu. Okay, untuk attach file. Jadi, kalau kata kita nak attach apa-apa saja file dalam kita punya digital tools tu, dia punya icon dia lebih kurang macam tu icon dia, attach file dia. Okay, so, uh, nak cantik cikgu, apabila cikgu nak attach apa-apa saja file atau cikgu nak upload apa-apa saja file, cikgu kena make surekan juga dia punya size file tu. Jangan terlampau besar cikgu eh. So, uh, apa maksud besar size file tu, dia merujuk kepada uh, kalau cikgu pasang dekat kalau cikgu right click kepada file tu dia ada dot dia ada dot kilobyte megabyte gigabyte terabyte okey dekat belakang tu, dia ada nombor 2.3 uh, megabyte ha, merujuk kepada size file jadi kalau size file tu besar normally dia akan proses untuk dia attach eh, tu ataupun dia upload tu dia akan jadi lama sikit ha, okay? uh, okey dan juga untuk orang yang download tu dia akan jadi download lama sikit uh, kata kalau saya kata terlampau lama sangat berjanggut lah ego ha, lebih kurang macam tu So, uh, that's why saya galakkan tadi macam di peringkat awal cikgu puasan, saya galakkan cikgu buat rakaman-rakaman ni kalau boleh biarlah rakaman-rakaman yang pilih-pilih saja. Jadi, ada murid kita pun bila dia nak download file tu, uh, tempoh masa ni terhad dan juga dia tak makan banyak data. Uh, okay, jadi, kita faham juga bahawa anak-anak murid kita ni tak semuanya orang kaya-kaya cikgu. -kaya ada juga B40. Jadi, bila B40 ni dia punya data dia untuk satu bulan tu terhadap dia ada limitation. Jadi, bila ada limitation, Uh, size file yang kita uploadkan, rakaman yang kita uploadkan ke dalam group atau kepada anak murid kita tu, kalau boleh janganlah besar-besar biar pendek-pendek tak apa ha, ok tu, so itu untuk attach file next so, uh, next ni adalah browse uh, biasanya apabila kita nak upload file ataupun nak upload document dalam kita punya digital tools, apa sahaja digital tools So normally dia akan ada gambar folder dan juga gambar kanta. Ha, okay. So gambar kanta dan gambar folder ni uh, normally uh, dia ada setengah-setengah tu dia menggunakan ikon ni terus. Ada setengah-setengah tu dia menggunakan ikon yang macam ni tadi. Download file tu tetapkan apa nanti ke atas. So bila cikgu klik dia download uh, ni upload tu dia akan pergi ke gambar uh, browse ni tadi. Ataupun gambar uh, folder dengan kanta ni. Jadi bila klik, cikgu klik dekat browse dengan carian file ni, dia akan pergi kepada cikgu punya paparan komputer lah. Cikgu nak uploadkan apa ni, file yang mana satu. Aa, jangan salah upload cikgu eh. takutkan tak ada gambar-gambar pribadi ke apa ke, catatan pribadi ke tak upload. okay, so careful. Okay, Belajar dengan yang jadi, bila cikgu upload tu, aa, cikgu just follow je dia punya dia punya arahan seluruhnya. Jadi, paparan cikgu atau file cikgu tu akan automatik terupload dekat di data tools yang cikgu gunakan. Bye-bye uh, ikon yang yang seterusnya adalah ikon view gambar mata so uh, gambar mata ni uh, memberi makluman kepada kita bahawa kalau macam kita kita, kita macam contoh kalau macam kita cikgu menggunakan google form so bila kita dah create google form tu kita nak tengok view ni macam mana paparannya di di pihak pengguna nampaknya macam mana keadaannya macam mana view cantik ke tak ke jelas ke tak ke Okay, so cikgu boleh klik gambar gambar ikon mata ni. So view ni merujuk kepada uh, paparan kita yang kita lihat sebagai pengguna. Apa yang kita nampak. Uh, okay. Uh, dan seterusnya ada satu lagi ikon. Ikon yang terakhir atas saya yang klik hari ni adalah untuk capai folder. So gambar folder tu merujuk kepada capaian uh, folder yang kita nak, nak buka. Uh, okay. So basically uh, sebenarnya uh, itu saja untuk berkongsi saya pada hari ni. Uh, saya sharekan tadi ikon-ikon ini yang mana ikon-ikon ini kalau kita gunakan apa-apa cantik -apa aplikasi sebenarnya dia dah merujuk kepada uh, apa orang kata keboleh laksanaan kepada kita sebab ikon-ikon ni sebenarnya cikgu, cikgu dah biasa guna cuma mungkin cikgu tak perasan jadi bila cikgu gunakan aplikasi apa saja aplikasi ataupun saja digital tools sama ada uh, apa orang kata padlet ke apa ni, cikgu guna whatsapp ke cikgu guna google form ke cikgu gunakan google sheet ke ataupun cikgu gunakan uh, apa ni uh, apa kuisis uh, ke ataupun saja dia punya fitur ataupun ikon ni adalah ikon yang ni je kebiasaannya jadi kalau cikgu faham, cikgu nampak je ikon ni, oh ini untuk tambah, cikgu cuba klik dia mesti akan membuat maksud yang sama lebih kurang dengan ikon-ikon yang berada dalam digital tools yang lain ataupun di dalam uh, aplikasi-aplikasi ya, yang lain. Gambar tong sampah, sama je cikgu untuk buang. Uh, Okey? Jadi, uh, basically itu saja untuk uh, uh, hari ini. Jadi, saya rasa uh, hopefully jadi sebanyak persen saya pada hari ini boleh memberi ruang dan peluang kepada cikgu untuk kita sama-sama manfaatkan teknologi yang ada pada kita. Yang mana, uh, seperti mana yang saya maklumkan tadi, sebenarnya digital tools ni memberikan banyak manfaat kepada kita dan juga kepada anak murid kita terutamanya dalam suasana uh, pandemik sekarang. Dan uh, kalau cikgu perasan, sekarang ni uh, bila dah sebut saja pandemik ni cikgu, uh, orang kata uh, kita pun memang cikgu, kita kalau boleh kita uh, kita nak uh, apa orang cakap, kalau boleh kita nak secara berdepan mengajar anak-anak murid kita secara berdepan. Tetapi sekarang dengan kluster pendidikan ni, Allah SWT sedikit sebanyak memimbangkan kita. Jadi cikgu jangan patah patah semangat jangan patah harapan. Uh, cikgu teruskan usaha. Hopefully dengan sedikit perkongsian saya pada hari ini berkaitan dengan uh, apa ni orang kata fitur-fitur di dalam semua aplikasi uh, boleh memberikan sedikit ruang dan peluang kepada cikgu. Dan cikgu kita ada satu uh, produk yang dihasilkan oleh KPM iaitu Delima. Cikgu gunakanlah sebaik mungkin cikgu. Uh, cara untuk download dia adalah di moe-dl.edu.my. Cikgu buka moe-dl.edu.my tu Bila cikgu buka, dia akan pergi kepada login Cikgu login, lepas, lepas tu dia ada tiga pilihan Cikgu pilih guru Bila cikgu pilih guru Dia akan ada Google dan juga Microsoft Cikgu explore lah cikgu Ada pelbagai aplikasi yang telah dikumpulkan oleh pihak KPM Jadi uh, hopefully benda ni boleh membantu anak murid kita lah cikgu Sebenarnya dia bukannya uh, Orang kata calang-calang aplikasi yang di-sharingkan oleh pihak KPM tetapi dia adalah aplikasi yang mesti guna dan boleh kita guna pakai. Uh, doktor, saya rasa itu saja untuk perkongsian saya pada hari ini. Kalau masih kata ada sebarang soal jawab, uh, boleh tanya. Insya-Allah saya akan cuba jawab. Okey, doktor. Hello. Atau, uh, okay. Ada soalan-soalan ni mungkin mudah ditanya. Okey, cikgu kan? uh, Cik yeah, yeah. kalau boleh, ani uh, ada orang tanya ni. Kalau boleh, boleh tak suruh pencamuh tu buat demo sekali. Dekat mana nak cari derima tu, ke mana nak cari a uh, tutu yang ada dalam portal derima tu. Dalam portal derima tu ya? Yeah? Okey. Uh, kalau boleh buat demo sekali. Kalau uh... cari cikgu boleh derima Ok, bye. Kena tunjuk, uh, kena buka sini, buka sini. Ha, ni tempat tu. Ha, gitu. Okay, eh. Saya terus buka uh, MOE punya, eh. Mana-mana uh, nak mana -mana yang ada ruang dan share, ruang. eh? MOE dash DL itu buat uh, baik. MOE tu stand untuk kita punya KPM kita, apa, Ministry of Education. DL tu merujuk pada delima tu di, digital Learning.Education.My learning dot education dot my tu untuk Malaysia. Okay. So mudah saja nak ingat eh. MOE dash DL dot edu dot my cikgu klik dot Lepas pada cikgu klik ni go, dia akan keluar papadan macam ni. Okay. Dia akan keluar papadan macam ni. Delima ni pada rakan-rakan yang dah biasa ni mungkin tak ada masalah. Uh, mungkin yang, yang orang kata dah lama tak masuk uh, mungkin akan ada masalah sebab kalau dahulu kita type portal Delima dekat search engine kita atas ni. Tetapi sekarang ni dia dah ubah dia punya uh, link dia. Jadi bila kita dah masuk uh, portal Delima ni, kita log masuk. Okay. Bila kita log masuk ni, dia akan tanya kita. Kita tak guna akaun email yang mana satu. Uh, okay. Kalau misalnya kata uh, untuk Delima ni, suggestion saya kita gunakan yang dah email yang telah dibekalkan oleh pihak KPM. Ha, kalau mesti kata cikgu kuasan moe-dl.edu.my tu. Ha, macam saya, PPD lah. daripada PPD. Macam cikgu mungkin, kalau cikgu kuasan dia punya ada huruf G- apa bla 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 tu. M3, 2, 7, 4, 5. Contoh macam tu. tu. Ha, cikgu punya unit key tu. Okay, macam saya, saya klik yang ni. Okay, lepas tu dia akan keluar paparan macam ni. Aku. So, dekat paparan ni, dia ada tiga tu yang saya masukkan tadi. Dia ada murid, dia ada guru, dia ada sekolah. Ha, jadi kalau saya cik kata cikgu nak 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 macam di pihak cikgu sendiri, so cikgu klik guru lah. Okay. So dekat guru ni, ha, ni ada banyak aplikasi. Okay, ada banyak ha, kata fitur-fitur yang yang diberikan oleh pihak KPN kepada kita. Ha, ini mahu kepada di lima punya part. Jadi cikgu boleh try ni. Error lah dekat sini cikgu eh. Yang saya masukkan dekat aplikasi tadi yang ini cikgu. Yang keempat ni. ah ha, yang keempat ni. Jadi cikgu kalau saya cik kata kita ada case buku teks tak cukup. Ha, saya, saya saya sekali langsung je lah itu eh. Ada, ada, ada buku teks tak cukup. Ha, jadi uh, anak dan murid yang ada ruang dan peluang untuk buka D5 ni, uh, cikgu boleh minta dia buka buku teks digital D5 ni. Ha, saya klik eh. Jadi kat sini tu ada dah siap juga siap juga. Buku teks sekolah rendah, buku teks sekolah menengah. Uh, kelas peralihan pun ada. Jadi, uh, bila kita klik ni, saya buat satu contoh lah, like, eh. buku teks tahun 2 ni, uh, dia ada pilihan ada banyak pilihan kat sini. okay. Jadi untuk sekolah sekolah kebangsaan, untuk sekolah apa jenis kebangsaan Cina, untuk sekolah jenis kebangsaan Tamil uh, pun ada. Okay, go. Jadi uh, selain daripada itu juga uh, yang saya maksudkan tadi dekat bahagian aplikasi tu yang ni eh. Dekat aplikasi, kalau cikgu tengok kat sini, aplikasi aplikasi lain ni yang bawah KPM ni ada banyak cikgu. Kita ada Padlet, kita ada Blendspace Space, kita ada puzzle, kita ada flickers. Uh, okay. Setiap satu ni dia ada fungsi-fungsi dia cikgu. Uh, dia lebih kepada uh, macam padlet, quizzes ni. Ha, uh, ni kita, uh, sorry padlet ni lebih kepada macam kita nak buat sisi sharing. Dia tapak sharing sebenarnya. Ha, uh, kata kalau kita nak cikgu-cikgu, saya rasa kebanyakan uh, orang dah guna padlet ni dah, dah biasa guna. Jadi dia lebih kepada kita nak upload bahan ke apa semua. Dia dalam satu medium. Ibaratnya macam satu uh, rumah yang ada banyak bilik. Di dalam setiap bilik tu, kita boleh letakkan, okay, bilik A ni untuk nota, bilik B ni untuk latihan, bilik C ni untuk video. So, kita, dia, kita boleh kelompokkan dan uh, setiap orang yang masuk bilik tu, dia boleh letak nota-nota dekat situ. lebih kurang konsepnya macam itu. Okay, quizzes dengan kahut ni lebih kurang macam game. Yang ini pun dah ramai cikgu gunakan. Uh, kita boleh buat online game. Kahut ni dia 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 online game eh. Uh, bila kita buat kepada anak-anak murid kita Kita bagi uh, dia punya nombor key dia Dan secara automatik bila budak masuk tu dia boleh main Kuisis ni tanpa online dia boleh boleh main anytime uh, Okay, boleh main anytime So yang ni cikgu boleh explore so, Tetapi uh, basic icon ni ataupun fitur yang ada di dalam ni Adalah seperti yang saya terangkan tadi Okay, di dalam Google ni uh, Macam ni dia ada key Dia ada drive Uh, drive ni, tip ni untuk kita buat catatan nota. Kalau cikgu perasan dekat telefon cikgu pun sebenarnya ada kit ni. mungkin kita jarang pakai. Uh, okay. Untuk drive ni, uh, kita uh, kita punya Google Drive tu untuk simpanan simpanan dokumen-dokumen kita. Uh, Saya tak langsung juga, uh, dia sebagai satu pit stop center untuk kita. Uh, kalau dahulu kita terpaksa bawa external hard disk lah, kita terbawa pen drive lah, terpaksa dan sebagainya kan. Uh, tapi drive ni lebih kepada lebih kurang ke kita macam I, apa cloud cloud drive kita lah. Uh, cloud drive kita. Dan untuk uh, kalau macam kita menggunakan account moe-dl.edu.my ni moe-dl.edu.my ni drive kita tu adalah drive yang unlimited saya rasa semua orang dah tahu uh, unlimited drive jadi kita boleh masuk apa saja dekat situ dan saya nasihatkan kalau boleh setiap apa saja bahan yang kita masukkan ke situ kita uh, kategorikan dia. Membawa masuk dekat sini cikgu cikgu buat folder siap. Ah uh, macam kata <coughs> untuk PDP cikgu buat satu folder, untuk nota cikgu buat satu folder. Untuk personal punya cikgu buat satu folder. Uh, untuk hal-hal sekolah, hal-hal yang lain selain daripada tugas kita sebagai uh, orang kata guru yang mengajar buat satu folder mungkin okay, cikgu adalah guru Ustaz ke apa ke saja bahan-bahan semua kat situ. Ataupun cikgu ada video-video yang cikgu nak guna waktu tempoh PDP cikgu ah. Ha? Cikgu letak dalam dalam folder PDP tadi ada satu lagi folder. Ha, jadi membawa maksud lebih kurangnya cikgu ada satu bilik, satu bilik PDP cikgu. Dalam bilik tu ada beberapa almari. Okey. So dalam bilik PDP tadi dalam folder PDP tu ada almari almari satu. So almari satu ni untuk video, video PDP. Jadi dalam video tu dalam folder video tu, cikgu kelompokkan pula. Dia ada uh, video, kalau misalkan cikgu guna tiga subjek. Uh, video sejarah, video bahasa Melayu, video matematik. Uh, Okey, jadi semua video berkenaan dengan PDP sejarah, cikgu letak satu folder. Itu uh, cara kita nak manage kita punya drive. Jadi, bila cikgu nak cari pun senang. Okey, untuk fotos ni bagi gambar. YouTube ni untuk, uh, YouTube lah. Okey, untuk kita gunakan YouTube. Dan cikgu macam saya maklumkan tadi, untuk YouTube ni, uh, cikgu boleh buat cikgu punya live video YouTube cikgu. Uh, mungkin saya boleh tunjuk sekejap kat sini. Okey, Cikgu buka YouTube cikgu. Okay. So, kalau cikgu buat sign dekat sini ni, cikgu klik YouTube ni, dia boleh kita boleh switch account. Okay, kita boleh switch account. So, bila cikgu klik switch account ni. Okay. So, secara tidak langsung dia akan pergi kepada account yang sepatutnya dia akan pergi. Uh, okay. Jadi, uh, ni switch, kalau cikgu switch account. Lepas pada tu, kalau yang saya mention tadi cikgu nak buat live tadi kan yang kena tunggu uh, 24 jam tu. Uh, ni, create ni. Cikgu klik dekat create ni. Gambar gambar account tambah ni. ni. Gambar gambar tambah dengan camcorder ni. Create. Okay, go live dia ada upload video. Upload video ni kalau misalnya cikgu dah rekod guna guna telefon cikgu, cikgu letak, transferkan video tu dekat dalam cikgu punya drive ataupun cikgu punya laptop. Okey. Lepas tu cikgu nak uploadkan video tu kepada anak murid cikgu dalam YouTube, cikgu boleh klik upload ni. Ah okay. bila cikgu klik upload ni, automatik video tu dia akan berada dalam library cikgu dekat sini library cikgu. Okey, upload video. Kalau cikgu nak go live, okey, cikgu pergi dekat go live ni Okay, dia ada setting dia sini cikgu di di ini cikgu eh. Dia ada di title dia, ada di, ada public dia, okay. Ah uh, lepas pada tu dia ada ada kat ini untuk ah uh, budak ataupun tidak ke lepas pada tu next dia. Uh, dia punya dia punya fitur dia ataupun dia punya arahan dia simple je cikgu. Ah cuma sebab saya yang ini saya dah saya dah saya dah daftarkan, saya dah aktifkan. Tapi nanti bila cikgu klik ni nanti dia akan keluar satu ah uh, pernyataan bahawa ah uh, dia minta kita tunggu 24 jam untuk diaktifkan kita punya live streaming ni. Ha, okay. Jadi uh, yang ni nanti cikgu kalau ada cikgu ada ruang, cikgu ada peluang, cikgu explore. Ha, okay. Baik. Right. Uh, lepas pada tu, uh, kalau misalnya kata cikgu pergi dekat library ni. Okay. Sekejap ya. Eh. Saya tukar sekejap. Okay, sorry. Cikgu library, cikgu. Your video, sorry, your video. Okay, your video. So, dekat your video ni, hari ni video-video yang cikgu telah upload. Macam saya ni lah, saya, saya upload video-video ni. jadi, bila cikgu upload saja video, dia akan masuk dekat sini. Okay, video-video yang cikgu buat sharing. Kalau macam kata ada cikgu yang buat, cikgu buat live, Ah, so yang ni. okay ini video cikgu uh, apabila cikgu buat live dia akan masuk kat sini jadi uh, ini untuk uh, youtube sebenarnya uh, bila cikgu buat dekat youtube ni macam contoh eh kat sini kan cikgu nampak tak tiga titik ni ha uh, ni cikgu masukkan tadi tiga titik tu dia sama cikgu cikgu klik kat tiga titik ni nampak tak button ni button share ni sama tak cikgu sama je cikgu kan uh, cikgu boleh sharekan link ni kepada siapa-siapa yang cikgu nak share ataupun cikgu nak delete uh, cikgu delete uh, Okay Ah uh, ini title. nampak dia masih lagi menggunakan pen tapi kertas tu tak ada. Ada uh, icon dia sama je macam yang saya terangkan tadi. Okay, go. Baik, itu untuk uh, YouTube. Uh, lepas tu, ini untuk translate, Google Translate, Earth. Uh, ini Google Map. Google Map ni saya rasa cikgu dah biasa pakai. Uh, kalau misalkan kata cikgu nak demokan terus kepada anak murid, kalau misalkan kata cikgu mengajar geografi, jarak di antara uh, Tengganu dengan Kuala Lumpur ah keganu kemaman kemaman dengan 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 bandar Kuala Lumpur ataupun keramat di Kuala Lumpur berapa jarak dia berapa jauh dia dekat mana macam contoh kalau mesti kata dekat keramat ni orang kata ada hotspot hotspot tempat makan sedap oh tempat makan saja pula hang tang puasa jadi cikgu boleh zoom in dia boleh live view ataupun dia boleh dalam bentuk objek-objek ah so tu untuk maps untuk auto draw ni untuk draw canvas sama canvas meet ni untuk kita buat google meet lah Okay cikgu Uh, dan juga dia ada lagi beberapa uh, aplikasi Google yang lain. Uh, yang ni cikgu explore lah. Uh, okay. Baik. Selain daripada Google, uh, okay, cikgu boleh klik kat sini pun boleh eh. Ataupun cikgu boleh back atas ni. Cikgu boleh ni Microsoft. So under Microsoft ni dia ada beberapa yang lain lah. Word, kita ada Excel, kita ada PowerPoint, OneNote, OneDrive. Uh, okay. Uh, seperti mana yang cikgu sedia maklum lah. Okay, cikgu. So uh, ini sedikit sedikitlah untuk untuk cikgu. -cikgu. Uh, yang lain-lain apa lagi saya nak share dengan cikgu-cikgu. Uh, kita ada okay, untuk aktiviti ni okey ini ada ada aktiviti ah uh, untuk cikgu-cikgu yang yang dah biasa eh dengan Google Classroom, cikgu boleh access Google Classroom cikgu daripada uh, fitur yang ini tadi fitur aktiviti. okey fitur aktiviti. Jadi, bila cikgu dah masuk saja menu guru, cikgu pergi ada fitur aktiviti kat sini. Cikgu klik aktiviti, dia akan terus pergi kat sini. okey. So, uh, macam contoh Google Classroom ni, cikgu akan pergi klik ni, dia akan pergi ke Google Classroom cikgu lah. Dia akan pergilah paparan, paparan uh, Classroom cikgu. Uh, jadi, macam contoh saya klik sekarang eh. Klik untuk mula, dia akan tanya saya akaun mana saya nak guna. Okay, macam ni saya guna akaun yang ini. Okey, ni. Kalau mesti kata cikgu ada banyak classroom, cikgu ada classroom 43, ada kelas kelas yang cikgu dah create. Kelas 5J ke, 5K ke, cikgu create kelas 4K ke, 2H ke. Okey, cikgu boleh. Dan cara untuk cikgu bila cikgu dah create kelas, cikgu nak minta budak join, ah uh, ni cara create kelas. Okey. So bila cikgu create kelas tu Okey, cikgu namakan kelas cikgu lah. Katalah cikgu namakan. Kejap eh. Saya tukar account jap. Okay, katalah cikgu uh, create kelas. Cikgu create kelas, katalah kelas uh, sembang santai, contoh. Okay. Uh, subjek ni ikutlah cikgu nak masuk atau sebagainya. Dah bebas. Ini ni live demo ni tu. Okay, cikgu. Dah ada ni, cikgu. Ha, nampak? So, uh, ini kelas cikgu. So, dekat kelas ni, kita ada stream. Stream ni merujuk kepada komunikasi. Maksudnya, uh, kalau siapa-siapa yang ada dah join kat kelas ni, kita boleh sembang kat sini. Kita boleh borak-borak -borak kat sini. Ha, kita boleh borak-borak kat sini. Jadi, uh, bila kita borak-borak dengan anak, -anak murid cikgu, macam contoh cikgu dah wujudkan kelas. Uh, macam tadi, cara wujudkan kelas. Cikgu nak bagi uh, anak murid cikgu join, cikgu bagi kelas kod ni. Ni, kod, -kod ni tu. Cikgu bagi class code ni lepas tu nanti dekat uh, dekat paparan Google Classroom tu dekat ni okey minta dia orang dekat tambah ni join class ni. Ah uh, dekat join class ni nanti dia akan minta class code. Uh, class code tadi yang masukkan yang tadilah yang saya tunjuk tadi. Uh, okay, So bila dah klik a uh, code tu okay dia boleh masuklah dekat stream ni ataupun di kelas Dekat kelas work ni lah cikgu boleh create pelbagai tugasan-tugasan uh, tugasan -tugasan, ataupun nota-nota untuk anak, untuk anak murid kita. Hantar assignment ke sebagainya, cikgu boleh letakkan Google Google Form ke, cikgu boleh Google tak Google Doc, Google Slide dan dan pelbagai, dan pelbagai lagi. Okey, ni kalau kita nak tengok siapa yang berada dekat dalam tu dan ni untuk grade je lah untuk, untuk pemakaian. Okay Okey, untuk Google Classroom lah. Baik. Right. Uh, lagi apa lagi yang saya boleh kongsi dengan cikgu-cikgu sekarang. Uh, TS25 ni untuk uh, pada rakan-rakan yang join TS25 nak tahu apa itu TS25, latihan-latihan berada dalam TS25. Saya rasa yang ini telah ditantarkan oleh semua RE. RE eh. So dekat TS25 ni sendiri ada 8 fitur, 8 ikon ataupun 8 uh, perkara yang kita boleh pergi lebih dalam lagi. Okay, macam contoh e-latihan, contoh saya bagi kat sini e latihan Dekat e-latihan ni pun ada pelbagai lagi, ada modul latihan. Kalau cikgu pergi satu-satu tu, dia akan pergi, pergi, pergi orang kata pergi lagi deep, lagi deep, lagi deep lah. Tetapi yang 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 memudahkan sikit kita, dia adalah, uh, dia menggunakan GUI, dia, dia mesra pengguna. Jadi apa yang cikgu nampak, itulah yang cikgu, cikgu dapat. Macam contoh ni kan, modul satu bimbingan ni, cikgu klik modul satu ni, itulah yang cikgu dapat untuk cikgu dapat untuk modul satu. Ha, maksudnya macam tu dia tak adalah melibatkan coding ke ataupun sebagainya. Tak ada. Okay. So. Uh, saya rasa. Itu saja kot doktor. Okay. Kau kau ada soalan-soalan. Okay. Kita sedang menunggu lagi soalan-soalan yang ingin diajukan oleh kita punya pendengar kita ni. Tapi nampaknya cuma terima kasih. Faham. Faham itu dia. Cuma ada satu soalan yang, yang tertarik lah. Uh, ni rasa rasanya memang semua tahu ni. Uh, wujud uh, kekangan dalam penggunaan GC. Uh, terutama bila kanak-kanak itu uh, tergolong dalam golongan B atau M40. Orang memang butuh ni. Uh, comment sikit. Okay. Uh, Cik Galum. Okay. Uh, saya cukup faham dengan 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 isu ni Jikgu. sebab di Keramat sendiri sebenarnya kami berhadapan dengan situasi yang mana uh, di keramat ni kalau cikgu perasan eh, kalau cikgu nak tahu lah mungkin cikgu cikgu saya boleh kabarkan di keramat ni kita uh, ada uh, satu penempatan B40 dia PPR uh, uh, apa, apa projek perumahan rakyat yang terbesar di Indonesia dah ada di situ uh, saya tak ingat ada, dia ada, dia ada banyak blok itu dan setiap blok tu dia ada ada banyak tingkat setiap tingkat tu dia ada beberapa buah rumah dan cabarannya cukup-cukup besar. Dan apa uh, apatah lagi apabila kita dalam tempoh pandemik yang masa kita buat PDPR itu dia punya dia punya dia punya cabaran itu lagi lagi tough lah kepada kita kepada kepada kami dan kepada cikgu cikgu sendiri kalau cikgu mengalami benda ni. Uh, tetapi cikgu jangan putus asa cikgu kita ada banyak medium di dalam di dalam uh, yang telah disalurkan oleh pihak KPM. Uh, dan juga saya rasa cikgu sendiri pun maklum bahawa kita sekarang ni kita dah buat uh, pengajaran pembelajaran pelbagai mode kalau tak dapat secara digital budak tu kita bekalkan dengan bahan dan sebagainya itu adalah di antara pengabaian guru yang orang tak nampak cikgu tetapi Allah nampak Tuhan nampak begitu okay, so hopefully benda ni tidak mematahkan semangat cikgu tetapi saya nak bagi tips sikit cikgu uh, dalam dalam pada ru, dalam pada kita uh, mendapat sedikit kekangan untuk golongan kumpulan anak-anak uh, murid yang dalam kategori B40 dan juga M40 ni yang 20 tu kita tak, tak nak cerita lah yang B40 ni especially M40 ni uh, M40 ni pun kadang-kadang tu uh, dia punya kapas apa kata pendapatan per kapita keluarga tu besar tetapi uh, dia tengok pula asset dengan liability dia kot liability dia tipu tinggi jadi pun dia cukup-cukup makan hujung bulan uh, pun kita kena take note yang itu jadi uh, uh, sedikit yang saya nak bagi tips kepada cikgu-cikgu tadi pun saya dah cerita sebenarnya tips sikit-sikit cikgu-cikgu kalau cikgu puasan Anak murid ni, by hook pun by crook, setiap rumah pasti akan ada telefon. Anak-anak murid kita pun dia akan ada satu telefon. Uh, biasanya kita akan jumpa anak murid ni dia akan ada telefon dengan basic data. Itu uh, dia satu problem dia. Dengan basic data. Dan kebanyakan telco sekarang ni, dia bagi sim card yang mana, uh, ini yang setakat saya tahu cikgu, mungkin dekat sini ni ada lagi beberapa rakan-rakan yang memang arif bahagian bab-bab telco-telco ni mungkin ada buat bisnes dan sebagainya. Uh, tetapi, setahu saya, sim card yang, ke, yang, yang dibekalkan, yang ditawarkan oleh kebanyakan telco, dia akan datang dengan uh, kemudahan mudah alih WhatsApp Unlimited. Uh, tetapi, dia ada data, dia ada limit. Tapi, WhatsApp dia tak tak tersekat. Dan juga, YouTube. Uh, normally, saya kebanyakan yang saya jumpa, dua ni dia bagi Unlimited. Tetapi, dalam kawalan. Maksudnya, Uh, dia tak adalah boleh download ataupun boleh stream YouTube tu sampai orang kata sampai daripada pag, daripada celik mata sampai pejam mata tak maksudnya dia ada uh, dia ada limitation tetapi masih lagi boleh buka YouTube pun sama okay? Uh, cuma mungkin dia tak boleh buka fail-fail yang besar-besar sebab itu tadi di awal tadi saya saya cadangkan kepada cikgu-cikgu untuk mengatakan menghasilkan satu video-video ataupun rakaman-rakaman sama ada dalam bentuk video ataupun dalam bentuk uh, suara, audio semata-mata yang pendek-pendek jangan panjang-panjang. Ha okay. Mungkin cikgu boleh a uh, lagukan uh, ilmu yang tak cikgu sampaikan. Ha, okay? mungkin cikgu boleh syairkan, mungkin cikgu boleh buat dia sebagai satu joke sebagai lawak, sebagai pantun, uh, sebagai gurindam atau sebagainya. Ha, kita dekat maktab, dekat universiti dulu kan, kan kena buat benda-benda macam -benda semua dengan persyarah kita minta dan sebagainya. So, itu juga kita boleh ketengahkan. Atau cikgu boleh rakam, buat rakaman kan. Cikgu tengah sambil-sambil cikgu orang uh, kata sambil-sambil minum kopi dan sebagainya. Okey, cuba teka, apa ada dalam cawan saya. Macam tu. Ada sebut kopi, ada yang sebut milo. Salah. Di dalam ini ada satu benda yang uh, dipasarkan di kedai-kedai. Uh, ia adalah cipangkat. Kopi. kopi. Kopi cap junjung. Kopi cap junjung ini adalah salah satu daripada metod perniagaan yang diberi. Cikgu masuk konsep perniagaan. Macam mana orang meniaga kopi? Contoh. Ha, itu. So, jangan panjang cikgu. Dalam 2 minit ataupun 5 minit tetapi short and sweet. Sweet. Ha, sweet. So, uh, hopefully video dan juga rakaman itu boleh didownloadkan oleh anak murid dan di boleh didengar, di, di, -di diulang tayang, diulang tengok secara banyak kali. Ha, jadi, bila cikgu masuk dekat dalam kelas pun, cikgu boleh repeat balik. Ha, kalau misalkan cikgu nak buat flip classroom. Okey. Ada tengok tak video yang saya bekalkan kepada kamu dalam grup WhatsApp pada hari pada Jumaat lepas? Dua hari kamu untuk tengok. Okey, kita tengok. Ali, video tu pasal apa? Ha, contoh. Acau, apa pendapat kamu pasal video tu? Jangan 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 komen pasal uh, saya yang handsome tu. Ha, contoh. Contoh. Ha, okay. Jadi, uh, jadi cikgu boleh boleh cikgu boleh bawa budak kepada satu aras pemikiran lah lain Macam contoh, cikgu boleh masuk elemen-elemen kebat dah peningkatan aras pemikiran dah kat situ. Berdasarkan video cikgu tadi ya. Contoh tadi, masa kata kopi tadi kan. Saya buat contoh kopi tadi. Kopi tu cikgu link dengan perniagaan. Okey, kopi tu cikgu linkkan dengan perniagaan. Okey. Uh, Ali, selain daripada perniagaan bisnes kopi, menggunakan WhatsApp, kita boleh buat pasaran menggunakan WhatsApp, apa lagi yang you, you, you rasa boleh? Oh, cikgu boleh guna TV cikgu. Okey. Apa beza di antara TV dengan menggunakan WhatsApp? Ah, cikgu dapat tak perbezaan membandingkan di antara dua tools. Jadi membandingkan dua tools tu dia punya aris pemikiran dia dah TP4 je juga kat situ. Ah, cikgu boleh olah, oh cikgu boleh bawa lagi, bawa lagi, bawa lagi anak-anak murid kita. Sampailah cikgu boleh. Mana-mana level yang cikgu nak lah. Ah, senang ni cerita macam tu. Jadi uh, untuk anak-anak murid kita yang dari kepada gerungan B40 tu, uh, kena pendekatannya lain sekolah lain cara cikgu eh. Ha, saya ni hanya cadangan. Hanya cadangan. Tetapi cikgu lebih maklum kepada anak murid situasi anak murid cikgu. -cikgu. Okey ha, cikgu, betul. Okey, terima kasih cikgu Walung. Uh, untuk melemah semua guru, uh, kalau ada silap ambil uh, NUTP uh, ada buat uh, kerjasama dengan YES. Uh, dia bekalkan SIM card uh, YES Uh, percuma kepada guru Untuk 2 uh, bulan pertama tu 40GB uh, dan sebelum ni Dia ada bagi untuk bulan ketiga dan seterusnya tu Top up RM10 untuk 30GB Tapi yang terkini dengarnya Top up RM20 untuk unlimited untuk internet sahaja Dan uh, untuk pelajar okay. yang b 40 uh, Juga difahamkan ada juga Paket uh, sim card percuma uh, Internet percuma uh, Dengan telefon sekali <coughs> Jadi mana-mana guru yang ada sekolah itu yang ada pelajarnya itu tergolong dalam golongan B40 uh, jangan tunggu lagi terus ambil peluang ini. Uh, daftarkan mereka itu untuk mendapatkan SIM card yang 40 gig untuk 2 bulan. Uh, masuk bulan ketiga itu ditopak RM50 untuk 30 gig internet. Uh, dah terima sekali. Jadi ini plot baik ini. Kita boleh beri uh, kepada kita punya anak kita punya anak murid kita, kita, kita tu. Okey. Tadi ada soalan tadi. Uh, soalan yang ditanyakan oleh guru lah. Cikgu Yati, saya ingin menyimpang semua data co-curriculum. Ha, ni. saya ingin menyimpang data uh, semua sekali co-curriculum yang senang diakses. Uh, tu mana yang ingin semua berbelah kita. Tapi uh, untuk ini, untuk menolong Cikgu Yati, uh, Cikgu Yati tengok uh, macam sekalam. Uh, bukan setakat uh, data co-curriculum. Ini boleh share. Saya boleh share untuk sharing. Kita punya sharing, kita punya Cikgu Yati begitulah. Uh, di semua Malaysia ni. Uh, tengok. Uh, macam mana gaya skalam buat, macam mana amu, buat Uh, untuk uh, sekolah hamba. Jadi ini setelah itu. Bukan hanya data core curriculum, semua maklumat yang ada di sekolah kita boleh sumbat dalam kelab belaka uh, supaya ia sendiri dengan benda uh, teknologi semasa uh, and kita nak akses benda itu pun mudah di mana sahaja kita berada dengan apa sahaja peranti yang kita guna kita boleh akses data-data yang kita simpan dalam kelab itu bukan hanya koko ah uh, ini ni buka hanya koko semua sekali yang ada di sekolah yang berkaitan dengan cikgu di sekolah semua kita sumbat dalam koko kelem dan untuk melomang uh, mang cikgu sekali dulu google drive dulu google drive bawa google tu google education dia beri kita uh, storage unlimited dulu-dulu uh, tapi sekarang ni dia sudah uh, cerdik sikit dia sudah cerdik dia beri kita satu account tu untuk 5 tera sahaja 5 tera dan lima tera untuk satu akaun dan uh, beberatuh untuk satu roaming tu. jadi uh, uh, dulu dia unlimited dan sekarang ni dia dah cedek dia sudah buat uh, uh, limit uh, untuk satu email tu satu ID uh, 5 lima tera saja. Tapi lima tera pun memang cukup lah uh, semua ada uh, pakai dari lima ke yang pakai dari lima ke semua sekali yang under Google Education semua begitu belakang. Jadi untuk cikgu-cikgu yang di Malaysia itu gunalah peluang yang ada ni sementara kita ada tapak storage untuk sumbat semua kerja kita ni gunalah uh, cikgu boleh tengok uh, kaya sekarang ni uh, ini contoh hang contoh hang inilah kita yang kita panggil uh, digital tu uh, bukan hanya digital tu tu kita guna untuk pelajar Padlet untuk pelajar, uh, quiz untuk pelajar Kita juga boleh guna digital tu itu Untuk pengusaha kita di sekolah sehari-hari Contohnya Contoh macam aplikasi tu ni Aplikasi bawah hand tu Aplikasi bawah ham. Ini contoh aplikasi ibu. Semua sistem-sistem yang ada di bawah ham, aplikasi ibu. Ini, ini contoh ibu. Ini contoh ham. Kita ada banyak lagi ibu. Kita boleh share kepada cikgu. ibu. Contoh kurikulum. e kurikulum. Ah, ha. aplikasi, aplikasi, aplikasi yang ada di bawah. Guru Ini sistem tu. Sistem-sistem yang kita buat, yang kita bina, yang kita share kepada semua guru tu. Kalau nak ambil, ini free of charge. Boleh kita pakai ni, di sekolah masing untuk memudahkan kerja buat kita di sekolah. Sebab apa? Ha, bila masuk T25 aku, dia akan ada di tu. Ha, dia akan ada aku. Jadi kalau cikgu pakai uh, ala tudor tu, memang boleh pakai aku tapi nak pakai feudal aku dengan zaman sekarang ni revolusi industri memang tak siku. Ha, kalau kata orang kanu tu tak siku tu memang sekong lah. Ha, masuk alam maju. Masuk revolusi maju. Tapi kita masih lagi pakai kerja buat. Pakai kertas, pakai alam feudal belakang. Jadi kalau boleh buat satu anjokkan paradigma aku. Ha, ubah belakang benda tu biar jadi revolusi belakang. Seiring dengan teknologi semasa. TF25. Transport aku. Ha, Taoisme tu transform. Transform belaka daripada feudal itu kepada apa benda ni zaman yang canggih lah kepada tu-tu yang canggih. Bukan hanya pelajar je, bukan hanya cikgu pelajar saja. Cikgu cikgu pun, cikgu sekolah pun transform belaka. Uh, itulah maksud uh, juga tertu uh, dalam uh, Taoisme kelima. Okey, pandangan apa benda, benda ni cikgu Alung uh, tentang data-data uh, yang kita buat itu di sekolah, kita simpan dalam cloud adakah ia bercangguh dengan uh, SOP ke, bercangguh dengan Nazir ke, bercangguh dengan JPN ke, macam mana? Kalau simpan data itu dalam cloud. Hai. Untuk penyimpanan data ni dia tak ada, dia tak ada pula membabitkan orang kata pihak Nazir, pihak PM dia atas uh, peribadi itu sendiri. Even sebenarnya dari segi keselamatan data, apabila kita sign up satu-satu account, macam contoh kita sign up uh, Yahoo ke, sign up apa ni, Google ke, kita nak buka email atau sebagainya, dia akan maklumkan dekat situ bahawa data peribadi kita memang dah dijaga sebaik mungkin. Aa, kecuali kelalaian kepada kita yang menyebabkan data itu terlepas kepada pihak yang ketiga. Maksudnya, bila kita buat sesi sharing tu, kita kena careful. Bila kita share file atau apa-apa saja bahan yang kita nak share kepada orang, kita kena kenal pasti orang tu. Adakah orang itu orang yang kita beri kelayakan untuk dia buat editing ataupun sekadar view saja. Kalau cikgu perasan kalau Google sekalipun bila kita bagi peluang kepada orang untuk tengok kita punya dokumen bila kita minta dia buat uh, view saja kalau misalnya dia nak share dia akan ada request kepada pihak kita kita bagi ke tak ha, itu cara dia dijaga okay? so dari segi uh, orang kata uh, dari dengan pihak KPM dengan pihak MOE saya rasa tak ada masalah Keselagi lagi mana kita tidak menyebarkan propaganda untuk menjatuhkan kerajaan ataupun negara So, saya rasa itu tak ada masalah untuk kita gunakan. Dan uh, pada saya, dia sebenarnya lagi bagus, lagi baik. Dan even sebenarnya dekat dalam kita punya telefon pun, kita kalau macam kata pada rakan-rakan yang menggunakan Android, So Android kan bila kita bila kita guna Android ni dia ada Google Drive dekat dalam telefon kita. Jadi bila kita sync-kan dengan kita punya drive uh, drive yang kita biasa guna dekat, dekat PC, kita boleh buka Google Drive kita dan kita boleh capai folder kita ataupun bahan-bahan kita melalui telefon saja sebenarnya macam yang doktor jaga tunjukkan tadi. Macam contoh cikgu katalah sekarang cikgu tengah apa kata tengah buat a kuku. Katalah ini bukan waktu pandemik eh. Cikgu tengah itu kuku. Cikgu ada senarai nama murid yang cikgu letakkan dalam Google Excel yang cikgu simpan dekat dalam drive. Google sheet tu cikgu simpan dekat dalam drive. Jadi cikgu nak tick attendance budak-budak tu cikgu boleh buka je cikgu punya drive dan cikgu boleh tick terus. Dan ada setengah-setengah sekolah, dia dah buat Google Forms siap-siap untuk budak tu di, di, di orang kata di titkan dan sebagainya. Haa, okey. Haa, uh, lagi cantik lah sebenarnya. Haa, uh, lagi cantik. Okey, uh, aa. Haa Saya dah buat semua, aa, uh, bla, bla bla tu lah. Tapi boleh main Nazir dia kata nak, aa, uh, nak catatkan. Tak mahu dikita. Oh. Yang ini dari segi filing pun cepat. Jadi bila filing punya part ni uh, dia ada ada beberapa pendapat lah tetapi uh, untuk semakan nazi saya rasa uh, kalau dah diminta macam tu kita kita terjemahkan je lah cikgu. Uh, sebab mungkin ada beberapa catatan-catatan yang dia hendak gunakan atau sebagainya. Uh, sebab bagian ni bahagian, bahagian pengurusan ni. Ini empat bahagian pengurusan. Dia bahagian, dia ada duit cikgu eh. Cikgu kena faham. Kita ada pelaksanaan. Kita ada bahagian pelaksanaan. Kita ada bahagian part pengurusan bahagian part pelaksanaan tu waktu kita melaksanakan tugas kita nak memudahkan kita kita nak buat kerja tu nak buat kerja ni apa semua-semuanya memudahkan kita apabila kita menyimpan semua bahan ni dalam cloud dalam drive tetapi dari segi aspek pengurusan bahagian part pengurusan untuk semakan untuk confirmation untuk cross check dan sebagainya dia berkemungkinan memerlukan untuk kita buat cetakan uh, jadi Uh, mungkin ada beberapa orang kata, beberapa give and take lah yang kita perlu kita perlu sesuaikan dengan situasi semasa, situasi keadaan semasa uh, Dr. Saga saya tambah sikit eh. <coughs> ya yeah, yeah. Berkenaan dengan Jemaah Nazir ni semasa Jemaah Nazir datang, semasa ada 3 hari di sekolah kita memang dia akan tengok dokumen jadi kalau kita boleh persembahkan dalam bentuk dokumen digital kalau dia boleh buka dia mesti penting dia nak cari evidence jadi kalau dia tak tahu juga nak buka yang digital suka bagi dia sesuatu dia memerlukan file tetapi sekiranya kita boleh persembahkan apa-apa evidence yang dia nak biasa dia akan tengok SKPN gelombang kedua tu bermula daripada standard 1 sampai standard yang keempat ya. Jadi dia nak tengok di mana yang dikatakan evidence tu ada. Ha, semasa tu dia, dia dia buka file kita. Jadi masa dalam file tu dia nak evidence evidence yang dia nak jadikan sebagai asas dia temu, dia, dia ketemu evidence yang kita buat di sekolah. Jadi dalam hal ini, bagi saya sekiranya kita boleh persembahkan dalam bentuk digital evidence tu ada, dia mungkin dia ada so kita print yang mana digital tu betul-betul dia memerlukan sebagai cetakan yang betul-betul evidence dia nak ya, Term-term atau pempat-pempat dia nak. Ha, Jan janji kita boleh persembahkan evidence kepada dia semasa dia bertanya kepada kita atau dia dapat maklumat ya. Eh. Nah di saya rasa mungkin ayat ni saya nak ceritakan tak mau digital ni mungkin uh, saya boleh rasa cetakan tu yang dia nak sebagai evidence saja. takkan kita semua nak bagi dalam bentuk cetakan kan. Kita boleh persembahkan dalam bentuk paper dan sebagainya ataupun apa-apa saja data. Itu je yang dapat saya ulas kepada tuan-tuan ni. -tuan, eh? Terima kasih. Okey. Okey terima kasih Ustaz Ust. Awang dan Galung. Sedikit so, apa nak ulas kat aku. Uh, pengalaman apa di sekolah sekarang bila mari nazir uh, biasanya uh, kita akan stay satu orang guru yang buat sistem itu di nazir di, di meeting. Uh, jika nazir itu nak undang, kita terus tunjuk. Uh, sebab nazir mari tanya benda ni ada tak ada. Kalau ada mana buktinya. Jadi dia tak tidak nak buka kita tunjuk ke diri dia pun nazir itu. Jadi uh, bi biar ada seorang guru tu. Uh. oleh kerana macam sekarang ini, oleh kerana sekarang ini semua yang berkaitan um, nanak di sekalangnya itu semua dalam i belakang jadi hamba akan ada di, di, di situ uh, sama dengan nazir uh, untuk tunjuk, nazir nak ni, ha tunjuk setengah-setengah bila kita buka nazir itu, nazir nak kopi kita akan bagi email je kita akan beri seri nama itu dalam bentuk email dan dia akan buka dekat pejabat dia dalam komputer, dia akan print screen sendiri seperti um, itu tapi bila oleh kerana kita nak menyimpan kertas ini kita bagi alasan kukuh uh, kita, dia boleh terima apa benda kita punya alasan itu dan kita share dokumen reno itu dalam bentuk email Ha, tu, lah. Yang penting data tu ada. Bila nak ada. Isu sekarang ni, bukan, sekalang, bukan sekarang lah. Isu sekarang ni dikata ada dalam dalam cloud. Bila nazir nak, ha, cari itu, cari sini, tak ada lain putu. Ah ha, itu isunya. Jadi menyebabkan nazir mungkin marah lah. Pasal buah masa dia, nak setemu tak ada. Jadi kalau ikut pada uh, SOP asalnya yang dikeluar, yang surat dikeluarkan oleh Nazir dulu, nak benda-benda mesti boleh ditunjukkan dalam keadaan setemata. Uh, Pernazir itu Sebab, sebab time itu uh, Time is good Bagi mereka Jadi Di sekarang uh, Ambrose akan tunggu Di meeting itu Untuk uh, beri Even uh, evidence uh, Seperti mana yang Nazir nak Dan dalam hal uh, Kita Memperkenalkan Inilah cara terbaik Uh, cara penyimpanan data untuk sekolah, memudahkan sekolah. Kalau terbakar sekolah itu, data itu selamat. Kalau banjir sekolah itu, data itu selamat. Jadi itulah yang maksudnya di kita tu. Kita simpan benda itu dalam cloud. Nazir nak sekarang ni kalau boleh, sekarang ni bukan kalau boleh lah. Sekarang ni Nazir nak jebak je. Tak perlu lagi sekolah. Kata hujang setiap hari. Setiap tahun tu hujang, semak, hujan setahun. Nazir telefon sekolah, saya nak bahas-bahas sekian-sekian. Share saja ke Nazir tu. Nama tu email. Ataupun WhatsApp. tiga, -tiga, -tiga mudah. itulah maksud digital tool tu. Bukan hanya kita nak beri uh, kepada uh, nazir tu ataupun siapa-siapa di mata ke dalam bentuk file mu, uh, file wujud, file folder tu kita juga boleh beri bahan-bahan uh, itu dalam bentuk link, seperti mana link seperti git lah. Kita nak share kepada nazir ke siapa dia ke, mana mudahnya sekarang sekarang ni. Bukan hanya kita nak pakai uh, mesti nak uh, buka kotak-kotak evidence ah bukan. Uh, kita dah ber beranjak kepada uh, satu keadaan yang mana kadang, kadang itu kita panggil revolusi industri 4.0. Kita baru tu hegi-hegi nak kejar 4.0. Orang mereka orang berita 5.0 dah. Orang Cina dah lancar setiap bulan dah. 6.0 dah. Okey. Uh, kita rasanya sudah okay, tak ada saya, saya tambah satu, lagi Okey. Okey. Okay. risikonya saya faham, uh, saya setuju dengan pandangan Dr. Syed Saga tadi bermakna memang betul kita ke arah digital sekarang ni itu yang sebenarnya yang kita nak ke arah revolusi 4.0 tu tetapi kemahiran okay, saya akui Dr. Saga ni kemahiran dia tinggi bila-bila masa di pasar percabaran tiga pun dia boleh bagi data kalau diperlukan walaupun dia tidak berada di sekolah pada masa dan ketika itu cuma sekiranya kita bimbang yang tinggal tu yang tinggal di sekolah tu setakat mana kemahiran mereka 20% 40%, 80%. Jadi data yang diperlukan tu dia tak boleh nak akses Akhirnya mula tercari di mana Dr. Sagar ni ha, ya? kalau Dr. Sagar masih hidup tak apa takut-takut ha, Dr. Sagar tersakit berada di hospital dan sebagainya bukan kita doakan Dr. Sagar ya? andai kata berada di hospital siapa yang akan buka ha, sebab tu kita kadang-kadang kita bimbangkan faktornya begini semasa diperlukan tu orang yang betul-betul berkembangan tidak dapat berada di sekolah ha, ini yang menyebabkan ya, seorang pengetua atau guru besar itu akan rasa eh uh, ris gelisah sebab tidak ada orang yang boleh diharapkan untuk membuka file-file dalam digital ni. Jadi, so itu yang ada kemahiran kena kongsi, kena share kemahiran digital ni kepada semua guru supaya bukan seorang yang mahir 80% 100% tu. Biar semua 100% kemahiran digital tu berada dalam semua guru di sekolah itu. Betul Dr. saya dan uh, Along eh. Yeah, yeah, betul. Semua ke pandai. Okey, kita dah berada di hujung hujung cangang. Ah uh, kita uh, ada, ada ada. Ya, yeah, ada lagi, okay, ada lagi. Okay. Kejap, saya nak cuba untuk memenuhkan uh, permintaan daripada seorang ni. Uh, sila. mana tadi? Dia minta cara untuk link macam uh, nak share file tertentu saja dalam drive kita. Sila, sila, sila. Okey, uh, Cara mudah untuk share ni, dia dia uh, untuk buat sharing file ni, dia ada beberapa tempat daripada daripada mana kita nak share kan tu. Kalau misalnya kita daripada telefon cikgu, cikgu boleh terus share melalui WhatsApp atau sebagainya lah. Tetapi kalau daripada Google Drive, ok daripada Google Drive, saya tunjukkan sekejap ya, yeah, untuk cikgu, cikgu Biang. Ok, untuk daripada Drive, uh, saya ambil satu contoh lah, katalah cikgu nak share... Katalah cikgu nak share file ni eh. Contoh eh. So, cikgu klik file ni. Cikgu right click. Cikgu tekan ni. Gambar orang tambah ni. Ha, macam icon yang saya tunjukkan tadi. Okay. okay. Tekan share ni. Okay, lepas tu dia akan minta loading kat sini. Dia ada loading. And then dia minta email. Ha, kat sini cikgu masukkan email apa cikgu nak masukkan. Ha, email orang yang akan menerima. Okay, Katalah, kata dalam cerita orang yang akan menerima adalah orang yang ni. Katalah contoh eh. So lepas pada tu dekat sini dia ada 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 uh, editor je yang kat sini cikgu boleh klik. Sama ada bahan yang cikgu nak share tu orang tu boleh tengok saja atau boleh komen saja atau boleh buat editing. Ha okey. Jadi kalau macam cikgu tu uh, cikgu pilih uh, editor maksudnya orang tu boleh edit uh, bahan yang berada dekat dalam yang kita share kan tu. Ha uh, kalau macam kata untuk budak-budak kalau macam dia orang nak buat tugasan dan sebagainya kan. Ah ha, ni satu-satu contohlah satu keadaan cikgu nak share, uh, cikgu nak minta budak buat kolaborasi dalam tempo PDPR, cikgu buat uh, apa ni slide, Google Sheet, uh, Google Slide siap-siap, cikgu namakan kumpulan 1, kumpulan 2, kumpulan 3 dalam Google Classroom cikgu. So Google, apa ni, Sheet yang, Google Slide yang pertama tu untuk kumpulan siapa, yang mana. So, apa, sharekan untuk orang, lima orang tu saja contoh, contoh eh, lima orang tu saja. Jadi, lima orang ni je yang boleh buat editing dekat dalam slide tu. Haa. Uh, jadi uh, ini untuk editor, untuk view ni untuk tengok sajalah. Uh, jadi untuk kalau misalnya dia nak buat lebih atau sebagainya, dia akan minta permission daripada kita. Uh, itu kalau nak tak mesej atau sebagainya, and then send je lah. Send. Okay, bila dah tekan send tu, kalau macam dia keluar pop-up macam ni, maksudnya uh, person added, maksudnya orang tu telah telah menerima uh, uh, sharing file kita tu. Uh, okay. itu uh, macam tu je je tu. Okay, Alung. Pak Alung buat okay. lagi sekali supaya lebih kefahaman pada pendengar kita. Buat sekali lagi. Okey, saya ulang sekali lagi eh. secara perlahan. Eh. So, uh, klik ni, klik file yang kita nak. Kalau mesti kata dia berada dalam folder, eh. contoh dalam berada dalam folder. Share, Buka share, share, share. Tu. Share Alung, apa tu? Oh, sorry, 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 sorry. Tadi tak share dia? Tadi okey. Tadi ada tadi. Okey, saya share sekali lagi. Kalau mesti kata uh, file tu uh, berada ber di dalam folder eh. Berada dia dalam folder, aja. cikgu buka folder tu. Okey, cikgu buka folder tu. So, bila dah buka folder tu, katalah dapat jumpa ni. Okey, dapat dia punya nama file. So, dapat file ni. Lepas pada tu, cikgu boleh right click atau cikgu boleh terus ni. Ada icon kat atas ni. Kalau cikgu klik tu, cikgu dah ada icon kat sini. Ha, orang tambah tu. Macam yang saya ceritakan tadi kan, icon orang tambah ni untuk kita tambah person. So, cikgu boleh right click, tambah ni, add person. Dia akan keluar papan dalam macam ni. Okey, lepas keluar papan dalam macam ni. Okey, ni owner ni <coughs> pemilik asal account tu. Okay, macam sekarang cikgu Yong, cikgu Yong lah. Cikgu Yong lah. So, cikgu uh, masukkan email apa yang email yang cikgu nak orang terima tu. Kalau anak murid cikgu ke atau siapa-siapa sajalah. Katalah saya nak supaya semua 30 diterima. ni terima. Jadi, bila dah terima, uh, dah masukkan, cikgu boleh setkan kat sini. Dia sebagai apa? Orang boleh komen, orang boleh edit, orang boleh tengok saja ha, katalah view saja dia boleh tengok tengok saja dia tak boleh edit jadi bila uh, view saja yang ni je tu eh kalau mesti kata file file sulit kalau cikgu nak sekadar view saja cikgu view saja kalau kalau cikgu setkan dia sebagai editor uh, kalau file sulit je tu. data-data kat dalam tu dia boleh ubah dan sebagainya ha yang ni pas pada tu send lah send itu saja step dia tu. Jadi kalau macam kata cikgu nak tengok dia punya ikon ni nampak ikon ni ada dua orang ni kan. Ha, menunjukkan bahawa fail uh, file ini ada lebih daripada seorang yang ada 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 akses. Uh, Okey ada akses. So, kalau macam kata cikgu nak tengok siapa yang boleh akses file ni, right click. Okey, uh, share. Okey cikgu tengok ada ada orang. Kalau macam kata ada lima orang, jadi akan ada lima nama kat sini. Uh, yang boleh yang boleh tengok. Okey. So uh, itu saja daripada saya. Cikgu Alung, um, apa uh, yang okay, nak okay, okay, untuk nama cikgu, untuk sharing bahan kita dalam Google Drive itu, dia ada dua cara cikgu. Satu cara, saya tunjuk ya. Satu cara by email. Satu cara lagi by link. Ada dua, dia ada dua cara. Ha, uh, by link, betul. -betul. Okey, uh. kalau untuk macam sekolah hamba ni, aku ni ni yang saya sharing aku ni, okay, macam sekolah hamba ni, untuk induk hamba ni, hamba takkan share kepada orang lain. Kecuali kepada guru-guru yang ada di sekolah hamba saja. Contoh, tengok ni ha. Okay, kat sharing ini, ni, ini tadi. Sharing folder ini kepada guru kita saja. Sharing ini. Tadi dalam email ni, semua email yang ada uh, di sekolah kita. Cikgu-cikgu AKP yang ada di sekolah kita. Okay. Kalau kita nak share kepada orang luar yang bukan cikgu, ha, contohnya pemantau ke nazi ke sebuah dia ke, okay. Dalam folder induk itu, kita hanya beri kepada mereka tu link saja. Contoh. Contoh. Contoh ha contoh aku. Okey. Contoh folder ni. Okey, apa pasal satu file baru. Apa file baru ni nak no, share pada itu kepada orang lain. Okey. Ah. Uh, Bila tulis nama. Masih-masih contoh apa. Okey. Okey. Tapi file ini ni aku nak share kepada semua orang ni? Ah kepada bukan cikgu, ah, Kepada yang kisah, kisah seperti kita seperti pun. Nak share pada ni kepada dia. orang Okey, yang bukan cikgu, bukan kau kita. Okey. Kita klik uh, kanan go. Klik kanan. Tekan butang get link ni. Uh, pilih get link. Get link. Cukup tengok ah, Cukup tengok. Dekat share email go ni. Dekat share email ni. Email sudah ada. Ah, uh, sudah ada. Lepas tu apa kata daripada awal. Cikgu perlu kepada sister induk. Bila sister induk ada. Cikgu buat satu benda. Cikgu share sekali sahaja. Ah, tidak perlu share banyak kali bila ada benda baru sistem baru sistem baru file baru file baru data baru kita tak perlu share dah dia share secara automatik untuk cikgu-cikgu di sekolah kita ha, tetapi untuk orang luar untuk orang luar luar daripada sekolah kita cikgu nak share kepada mereka tekan kanan klik kanan right click get link ah ha, get link ini pilih ini ah ha, pilih ini history ini ah klik anyone with the link kalau cikgu pakai IDD ini IDD ini immediate kalau cukup pakai email delima, di dia akan sendiri delima ni. Ha, email delima MOE. Ha, kalau cukup pakai email tu, orang buka itu mesti email sama ni dengan kita tau Kalau dia buka email lain, dia jangan keren. Dia tak buka. Dia request. So, saya kata baik kita nak share benda ini ni, benda testing ini kepada orang bukan guru, yang bukan kalau kita ni, luar kalau kita, klik get link. Okay. Tukar kepada listrik itu, anyone with the link. Okay. Copy link itu. Okay. Lepas tu sini pilih ni. Uh, not view ke, not comment ke, editor. Katakanlah editor. Ambil testing sekarang ni, testing, editor. Ambil copy link itu. Dalam bertemu editor, ambil done. Ambil hantar dekat uh, chatting kita sekarang ni. Uh, cikgu pun tukul tulis. Uh, itu dalam bentuk uh, kita hantar file itu dengan menggunakan link Saya terkulit terisi itu uh, Dalam bentuk link Tapi link itu boleh di tulis di hadis. Hak ni lah kaedahnya kita pakai untuk cikgu, -cikgu isi maka kelah. Ah ha, isi maka kelah ke, parent ni, buat apa benda ke, ni isi ke, ha, ini caranya cikgu. Ha, tengok, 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 apa tu? Oh isi tu. Apa? Ha, apa isi tu? Boleh tulis Boleh boleh benda benda. Ha ni. Ha ni kaedah share cara uh, cara edit. Okey. Tu pertama cikgu. Uh, cara uh, share file secara dapat uh, link bukan email email kita hak pada untuk sekolah kita saja. Okey, ataupun guru ganti. Ah ha, kita share email. Tapi kalau bukan cikgu dalam sekolah, it's better kita pakai link. Lagi selamat. Okey, bila dah selesai aku, dah selesai dah, selesai, dah uh, semua dah sini dah, kita klik balik sini, klik balik, tutup link itu. Ah ha, tutup link, itu balik. Orang dia telah buka dah. Tutup link itu. Okey, done. Ha, kalau cikgu pakai email, remove email dia. Tapi kalau cikgu pakai induk, Cik kena ingat dia ada piramid sistem tu. Ah, ha, bila kepala sini ada 100 email, ekor-ekor pun akan 100 email juga. Ada ha, kot, dia akan tali. Satu. Yang kedua itu, yang keduanya, ada orang tanya tadi, dia kalau kita share tu, orang boleh share tak? Ha, okey. Cik tengok ni. Cik tengok ni. Ha. Ini Amba buka dengan menggunakan email Amba ni. Amba buka dengan menggunakan email Amba. Tadi email sekolah. Kita tengok ni. Cik tengok. Ha, mana sekolah ni sekolah. Ya. Ambo nak delete ni. Ambo nak share folder ni. Ambo nak share folder ni. Ambo pakai buku biasa nak share folder itu kau orang lain tapi aku tahu. Dia tulis you are comment commenter tidak boleh share folder itu. Ini secure aku. Kalau ni sekian. Cikgu-cikgu tak boleh share folder itu kau luar. Kecuali dengan izin admin sekolah. Ha itu. Patutlah Pentingnya ilmu ni cikgu kena tahu aku. Kalau cikgu share benda ni ke cikgu sekolah cikgu-cikgu tak boleh share kau lain. Itu secure aku. Dan cikgu-cikgu tak boleh nak remove tu, tak boleh rename, tak boleh remove, tak boleh. Ya, yeah. isu sekarang ni bila cikgu share, cikgu tu delete, cikgu tu buang. Admin okay, sekolah dia keren. Nak cari folder folder uh, for itu. Tapi kalau cikgu pakai cara hamba ni sekarang ni, cikgu-cikgu sekolah tidak boleh remove, tak boleh delete. Tak boleh, tak boleh buang tu. Tak boleh rename, tak boleh remove, tak boleh delete. Itu cara terbaik untuk menyelamatkan folder-folder sekolah daripada didilik oleh cikgu-cikgu sekolah kita. Jadi Okni ni memang kena belajar aku. Tidak ada buku. Tak ada tak ada memang cerita mana. Kena belajar aku. Jadi ilmu ni kena cepat ambil aku. Ha, kena cepat ambil sebelum ambil bertukar ke rumah mana. Jadi kena cepat belajar, cepat cari ilmu aku. Ha, itu contoh aku. Dan uh, yang, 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 yang lain ni. Contoh aku ni. Tengok ha. Contoh aku. Amba nak buang folder ni. Okay. Amba nak share folder ni. Macam apa? Uh, folder ni kita nak share. Tidak boleh share. Semua folder tak boleh share. Dekat mana tu? Dalam folder tu ni dia ada satu, satu, satu butang tu. Share. Dekat share ni ada, ada setting tu ni. Setting ni. Ha, uh, ni. Editor can not uh, can change permission. Kalau cikgu tick dia boleh boleh share kepada dia. Kalau cikgu antik cikgu-cikgu lain tidak boleh share. Sebab apa? cikgu lain itu bukan editor. Dia sebagai komen. Bila komen, dia tertaluk pada syarat yang boleh share, boleh boleh tukar permission hanya editor saja. Oleh kerana cikgu itu bukan editor, dia tak boleh tukar permission, dia tak boleh share kepada siapa. Hak ni kena belajar aku. Ha, untuk jaga masa panjang, memang kena belajar. Ha, kalau tak belajar, rugi aku. Ha, hari itulah cara-cara yang kita guna ha, di sekolah, di sekolah mana Cikgu kena belajar aku sebab ni banyak ilmu. Google sentiasa update sistem tu. Google. Google sentiasa update sistem. Dulu uh, teruk gini. Dulu dekat folder ni, dekat folder ni mana aku bilang tau. Lah. Dekat folder ni dia tidak ada function untuk uh, komen. Yang adanya hanya view dan editor. Dulu. Sekarang tak ada. Dia dah hari tiga dah. View, komen dan editor. Aduh. Dulu tidak ada uh, kita nak share ni tak ada. Oh. Eh? Tidak ada uh, add, uh, shortcut tu dah tak ada. Dulu dia ada Uh, masuk ke madras dulu. Sekarang dia buang tu, dia pakai at a shortcut to drive. Ada kelebihan tu. Ada kelebihan. Hak ni kalau pakai shortcut aku ni, cikgu, cikgu lain, dia tidak boleh delete aku. Kalau delete, hilang dekat, dekat dia saja. Tapi induk ada lagi. Ha, gitu. Dia ada, ada kontra aku. Tadi cikgu kena study aku. Bama study tiap-tiap hari tentang Google aku. Ada benda dia update. Setiap hari dia update aku. Memang mudah aku. Jadi, cikgu kena belajar. Jangan cari untuk cari ilmu aku untuk uh, memperkasakan sister-sister uh, di sekolah sebab kita akan pakai tiap-tiap hari benda ni aku. Okey, masih aku. Okey, kita dah berada di hujung sana aku. Ah jadi kita akan cerita nanti tentang uh, setting sharing uh, folder induk di sekolah tu. Okey aku, uh, link untuk uh, link untuk apa benda ni untuk sijil uh, membuka aku. CJ pun ni, CJ pun ni Abu Sipan dalam kelab aku. Semua berkaitan dengan uh, skala Sipan dalam kelab belakang aku. Jadi mudah untuk dia tu, aku. Laju aku. Okey, kita ucapkan terima kasih kepada Cukar Alung. Adik atas uh, Dr. Saga. Dr. Saga. Ada ke? Dr. Saga. Okey, gini. Yeah. Uh, saya tengok bahagian yang apa ilmu yang Dr. Saga dengan Alung tadi, iaitu digital tools. Kita selepas saja OPKK, kita buat satu lagi khas untuk ni, untuk ta digital tools, cara-cara nak kita pindahkan, kita nak share, get link dan sebagainya supaya nanti peserta-peserta kita -peserta yang tiada ni boleh menyimpan data-data tadi -data dalam cloud. Kita buat satu uh, ilmu khas untuk digital tool. Awak setuju tak? Okey, okey, okey. Fokus, fokus pada Google Drive lah. Ha. Yes. Ha, kita nak simpan data so, dalam Google Drive dengan dengan mungkin kalau ada permintaan daripada kawan-kawan mungkin kita boleh tunjuk uh, macam mana nak buat Google Form, macam mana nak daripada Google Sheet, Google Doc tu boleh yes. di sharekan kepada orang lain. Mesti mati, ha, mati okay. user dalam satu masa mungkin boleh lah kot insya-Allah. Ha, gini sebab uh, data untuk t 25 ni 3 tahun insya-Allah uh, Nazir akan datang buat pemantauan pemeriksaan pemeriksaan ya eh. nak pastikan kita ni dah perform tidak untuk tiada pelindung jadi biar kita mulakan sekarang ni penyimpanan data tu dalam uh, cloud ok terima kasih ok terima kasih Ustaz Awang di atas catatan tadi kita akan pertimbangkan dan kita perlu selalu oh, selalu uh, akan di take over dan juga galung nanti ok saya so, go link dah buka saya go terima kasih saya go kita dah hampir 3.45 minit petang ni eh. Okey nanti untuk minggu depan tu kita akan buat lagi untuk 3.4 uh, modul 3 3.4 tu. Dan pada pagi itu kita ada sharing tu. Uh, sharing PAT perkongsian mata baik. Jadi amun nak jemput uh, mana-mana cikgu -mana sekolah yang ada sini ni yang ada uh, keadaan ke strategi ke benda-benda ke yang ingin di share kepada orang yang ingin di share kepada guru, -guru kita di Sumatera Malaysia uh, sila hubungi ambil Kita akan buat uh, bengkel PAT perkongsian mata baik. Pada minggu depan, pada hari Sabtu Pagi tu, ha, kita nak dua orang aja, Dua orang saja guru, kita nak tengok aa, Apa benda yang PIT yang dibuat oleh Sekolah itu dan kita nak share Benda itu ke sekolah lain, mana tahu Jadi molek di sekolah lain tu Okay tu, jumpa lagi tu pada minggu depan Pagi dan petang, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bye bye, isi link tu link buka Setengah jam tu